Alhamdulillah syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia rahmat kasih sayang dan inayah daripada Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah pada malam ini kita diberi kesempatan dan keizinan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama berada di sini salah satu daripada rumah Allah masjidnya dengan berbekalkan dua nikmat yaitu nikmat kesihatan tubuh badan dan nikmat kelapangan masa sekiranya kedua-dua nikmat tersebut Allah tak bagi Allah tak kurnia Allah tak anugerahkan kepada kita malam ini nescaya kita tidak akan ditempatkan di masjid ini sekarang baik pada malam ini tajuk yang diberi, tajuk yang ditaklifkan yang bernama perosak yang dimurkai. Bila sebut tentang perosak dan kita nak kaitkan dengan satu golongan, kita nak kaitkan dengan satu kumpulan, kita nak kaitkan dengan satu firqah. Yang mana kumpulan golongan atau firqah ini adalah suatu umat yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala yang mana saban hari kita membaca surah al-Fatihah sama ada di dalam solat ataupun di luar solat sebagai wirid harian sebagai bacaan harian dan seumpama dengannya pasti di ayat-ayat terakhir daripada surah al-Fatihah kita sama-sama akan membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin sebenarnya pada ayat yang ketujuh Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang tiga golongan tiga kumpulan tetapi yang amat disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala ialah orang-orang Islam yang dilabelkan oleh Allah sebagai manusia-manusia yang beriman dengan kata lain bukan sahaja Islam mereka bukan sahaja memiliki keimanan yang jitu dan kukuh kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tetapi yang paling penting mereka mempunyai dua sifat dua perkara yang menjadikan mereka menjadi kesayangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala iaitu berilmu dan mengamalkan ilmu-ilmu yang dimiliki Manakala dua kumpulan lagi mereka tidak mempunyai salah satu daripadanya sebab itu mereka dimurka oleh Allah sebab itu mereka disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala Ghairil maghdubi alaihim jumhur ulama menegaskan merujuk kepada kumpulan firqah golongan orang-orang Yahudi Kenapa Allah marah sangat dekat Yahudi Kenapa Allah murka sangat dekat Yahudi? Kenapa Allah bengkeng sangat dengan orang Yahudi? Kerana mereka tak punya salah satu daripada dua sifat tadi. Kalau orang Islam dia ada ilmu dan dia mengamalkan ilmu-ilmu dia. Tetapi orang Yahudi Allah marah sebab mereka tahu. Mereka faham. Mereka berilmu. Mereka berinformasi. Mereka bermaklumat tetapi mereka tidak mengamalkan ilmu-ilmu yang mereka ada dan punyai sebab itulah Allah murka dan marah kepada golongan-golongan Yahudi bagaimana pula dengan golongan waladdallin yang disesatkan oleh Allah merujuk kepada golongan-golongan Nasara ataupun Nasrani perbezaannya kebalikan daripada yang dipunyai oleh Yahudi Orang-orang Nasrani kebiasaannya tidak mempunyai ilmu tetapi mereka suka berbuat ibadah. Mereka suka kepada ritual-ritual tetapi mereka mengamalkan dalam keadaan mereka tidak mempunyai ilmu pun tentang ibadah yang mereka buat. Mereka tidak mempunyai ilmu pun tentang ritual yang mereka buat. Itulah sebabnya mereka disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baki lagi perosak malam ini lebih tertuju kepada ghairil maghdubi alaihim yaitu kepada firqah golongan yang disebut sebagai Yahudi. Bila kita nak berbicara tentang Yahudi, suka saya malam ini membentangkan satu firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-70. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد اخذنا ميثاق بني اسرائيل وارسلنا اليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تحوى انفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون Sadaqallahul Azim Al Maidah ayat 70. Di sini ada satu statement, kenyataan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala bahawa suatu ketika dahulu Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah melakukan suatu perjanjian, suatu muahadah, perjanjian setia dengan Bani Bani Israel untuk taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala beriman kepada setiap utusan-utusannya yang nama Nabi dan Rasul dan beramal dengan isi-isi kitab yang diturunkan kepada Nabi-Nabi dan Rasul dalam masa yang sama diutuskan kepada mereka beberapa orang Rasul bukan saja setakat mengadakan perjanjian tetapi Allah memberikan kepada mereka beberapa orang Rasul yang termasuk di dalamnya beberapa orang Nabi Tetapi hakikat pendirian dan sikap yang dipunyai oleh orang-orang Yahudi Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum Bila mana telah datang Nabi-Nabi tadi Bila mana telah datang Rasul-Rasul tadi Tetapi apa yang diajarkan oleh Nabi tadi apa yang diajarkan oleh Rasul tadi seolah-olah tidak selari, seolah-olah tidak sejalan dengan hawa nafsu mereka. Mereka nak benda lain, tiba-tiba mari Nabi ajak benda lain. Mereka perlukan benda lain, tiba-tiba mari Rasul bentangkan benda lain. Dan bila ini berlaku, mereka telah melakukan dua hal. Fariqan kazzabu wa fariqan yaktulun Ada di kalangan Nabi, Nabi dan Rasul yang diutuskan ini Mereka dustakan Mereka dustakan Nabi-Nabi ini Mereka bangkit lawak Nabi-Nabi ini Mereka lawan Nabi-Nabi ini Dan lebih jauh Kefasadan dan kerosakan yang mereka buat ada di antara mereka yang sanggup membunuh nabi-nabi dan rasul tersebut. Lihat dalam Al-Quran bagaimana sejarah akhir kehidupan Nabi Allah Yahya, bagaimana akhir kehidupan Nabi Allah Zakaria dan beberapa orang nabi-nabi dan rasul-rasul yang lain yang pernah diutuskan di kalangan Yahudi Bani Israel. Ini adalah gambaran awal yang Allah berikan kepada kita tentang sifat orang Yahudi. Yang pertama bila mereka melakukan perjanjian, mereka suka mengkhianati perjanjian tersebut. Kalau hari ini dalam dunia, zaman kita, era kita. Bila mereka melakukan mana-mana perjanjian, baik yang sama dengan mereka yang non-muslim Ataupun lebih-lebih lagi perjanjian dengan orang-orang Islam. Janganlah sedikit pun kita rasa pelik kalau mereka berjanji tiba-tiba mereka berkhia, berkhianat. Mereka janji, mereka boleh batalkan perjanjian. Ini dengan manusia tapi yang Allah cerita di sini mereka melanggar perjanjian dengan siapa? Dengan Allah. Allah sendiri pun mereka sanggup dan boleh langgar perjanjian apalagi manusia-manusia biasa macam kita yang hidup di dunia sekarang ini. Dan inilah yang pernah diberitakan oleh Allah kepada nabinya dalam satu ayat yang berbunyi wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Wahai Muhammad Pasti kamu akan dapat melihat Banyak pengkhianatan-pengkhianatan Yang akan dilakukan oleh orang-orang Yahudi Bani Israel Dalam frasa terakhir Illa qalilan minhum Kecuali cuma ada sedikit Yang kecil bilangannya Yang sekerat bilangannya Yang tak termasuk di dalam yang mengkhianati tadi tapi hakikatnya memang itulah keterangan daripada Allah orang-orang Yahudi sememangnya suka mengkhianati janji. Apa yang telah mereka lakukan kepada kitab Taurat yang pernah turun kepada Nabi Allah Musa? Dan selepas kewafatan Nabi Musa ada satu ayat yang Allah beritakan kepada Rasulullah di dalam Al-Baqarah 79. Fawailul lil ladzina yaktubuna al-kitaba bi aydihim summa yaquluna hadza min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila. Fawailul lahum mimma katabat aydihim Wa wailul lahum mimma yaksubun baqarah 79 Celakalah laknatlah bagi mereka mereka yang telah menuliskan kitab-kitab Allah dengan tangan-tangan mereka Dalam masa yang sama mereka mengatakan bahawa haza min indillah padahal yang mereka tulis tu agak-agakkan Padahal yang mereka tulis tu reka-rekaan. Padahal yang mereka tulis tu penipuan-penipuan. Padahal yang mereka tulis tu pendustaan-pendustaan. Dengan tangan ini mereka menyangka bahawa mereka telah menulis ayat-ayat Allah selepas kewafatan Nabi Musa. Dan dia mengklaim kepada sahabat-sahabat yang lain Klaim kepada Yahudi-Yahudi yang lain Klaim kepada Bani-Bani Israel yang lain Bahawa apa yang ditulis oleh tangan mereka itu Sememangnya datang dari Allah Fawailul lahum mimma katabat aidihim Amat besarlah celaka Daripada apa yang telah dilakukan Hasil daripada tulisan tersebut melalui tangan-tangan mereka Dan celakalah apa-apa jua usaha yang telah mereka lakukan. Dengan bahasa yang lain, mereka sendirilah yang telah merosakkan segala perundangan-perundangan. Mereka lah yang telah merosakkan syariat-syariat. Mereka lah yang telah merosakkan ibadat-ibadat. Mereka lah yang telah merosakkan ritual-ritual di dalam agama mereka sendiri. Yang mana sebelumnya diamalkan dengan cukup baik dan sempurna di zaman kehidupan Nabi Allah Musa, Nabi Allah Harun, Nabi Allah Yusha dan seumpama dengannya sampailah kewafatan Nabi Allah Musa, agama ini telah mula ditahrif. Agama ini telah mula diselewengkan. Jadi malam ini, mukadimah baru tu. Malam ni kita nak kenai dengan sebaik-baiknya, sebab bila kita menuturkan satu perkara yang dianggap tak baik, kita menuturkan satu perkara yang dianggap jahat, kita menuturkan satu perkara yang dianggap kejam, zalim dan sebagainya adalah menjadi kesilapan bila ditanya kita tak mampu menerangkan kezaliman tersebut apa dia. Kerosakan tersebut apa dia? Kejahatan tersebut apa dia? Sebagai contoh Bila sebut saja tentang Yahudi hari ini Bila sebut saja tentang Israel hari ini Oh Israel jahat Israel teruk Israel perosak Israel jahanam Tapi bila kita tanya Apa yang rosak mereka tu? Apa yang jahanam mereka tu? Apa yang teruk mereka tu? Aku pun tak tahu Inilah jawapan yang biasa kita keluarkan. Jadi hari ini dakwaan-dakwaan tersebut perlu diubah. Dengan kita sendiri rajin untuk mutala'ah. Rajin untuk membuka kitab Allah dan sunnah-sunnah Rasul. Kita perlu faham satu benda pentahrifan penyelewengan yang dilakukan oleh yahudi yahudi bani israel zaman nabi musa berlawanan dan berbeza dengan penyelewengan yang mereka lakukan sekarang penyelewengan pasti tetap berlaku tapi ada perubahan dari sudut masa ada perubahan dari sudut waktu ada perubahan dari sudut zaman ada perubahan dari sudut tempat yang inilah yang kita perlu pelajari secara terperinci. Takut-takut bimbang-bimbang kita terjebak di dalam jerangkap-jerangkap yang berbentuk kesamaran dan kekeliruan. Dan yang paling sadis, mungkin dia boleh memakan akidah-akidah kita umat Islam seluruhnya. Dan malam ini kita akan menerangkan bukan terperinci sangat, tapi biar orang boleh faham. Sekarang ni boleh beza tak? Apa itu Yahudi? Apa itu Ibrani? Apa itu Israel? Yahudi itu siapa? Ibrani itu apa? Israel itu apa? Kita kadang-kadang Yahudi itu Israel lah. Israel itu Yahudi lah. Baik. Pertama kita bawa kosakata yang paling first iaitu Yahudi. Bila sebut tentang Yahudi, dari mana asal muasal kalimah dan perkataan ini boleh muncul dan boleh timbul? Yahudi sebenarnya mengikut asal sejarah ialah asal nama salah seorang anak Nabi Yakub alaihis salam, tapi bukanlah nama dia tu Yahudi. Anak Nabi Yakub yang keempat nama dia Yahu, Yahuzah. Yahuza, Nabi Yakub ni dia ada empat orang isteri. Yang sulung nama Layyah yang kedua nama Rahil, yang ketiga nama Zalfa, yang keempat nama Balha. Suami Nabi Yakub berkahwin dengan hak pertama nama Layyah tu dapat enam orang anak. Hak tiga lagi, dua, dua, dua. Enam campur dua, campur dua, campur dua. Inilah dua belas keturunan Bani Isra. Bani Israel. Enam orang tu yang pertama, Raubin. Yang kedua, Syam'un. Yang ketiga, Lewi. Yang keempat, Yahuza. Yahuza ni, aduk bincang ni. Yang kelima, Izakar. Yang keenam, Zabulun. Baik, anak yang nombor empat, yang nama Yahuza ni lah dinisbahkan dengan penggunaan kalimah Yahudi. Mula-mula Yahuza, Yahuza, Yahuza. Lama kelamaan kalimah ini semakin kukuh apabila keluarnya kerajaan Yahuza 586 sebelum Masihi. Memang lahjah dan fonetik Aramaik kuno dengan bahasa Ibrani dia dekat-dekat macam huruf bahasa Arab kita antara da dengan za kecil tu beza apa? Beza satu titik atas tu kan. Da, patu kalau za tambah titik tu. Yahuzah, Yahuda. Jadi begitu juga dengan teknik pertuturan Eramaic kuno dengan Ibrani sama. Jadi timbulnya Yahudi eh, Yahudi tadi, Yahuza tadi selepas ada kerajaan Yahuza 586 sebelum Masihi. Lama kelamaan akhirnya Yahudi dinisbahkan Yahudi diitlakkan sebagai agama Bani Israel dan agama bagi Nabi Mu, Nabi Musa. Jadi bila dah lama jadi nisbah dah, jadi itlak dah. Bila sebut Yahudi ni agama Bani Israel. Bila sebut Yahudi ni agama Nabi Musa. Dan otomatik Yahudi ialah agama yang dianuti oleh Nabi Musa dan orang-orang Bani Israel. Tetapi tidak memakai pemakaian Islam di sini tidak bermakna mereka tidak menurut wahyu-wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka melalui kitab Taurat. Cuma penamaan agama sebagai Yahudi. Sebab itulah Nabi Musa sebut apa? Nabi Musa sebut sesungguhnya kami bersungguh-sungguh kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya orang-orang Yahudi ini, orang-orang yang nak kembali, nak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hari ini Yahudi dinisbah kepada agama Bani Israel dan kitab utama bagi mereka ialah kitab Tau Taurat. Faham tak Yahudi? Faham dah sekarang. Baik, yang kedua Ibrani. Ibrani ni lebih sinonim dengan apa? Dengan agama ke dengan bangsa ke dengan bahasa? Bahasa, bahasa. Ibrani ni tak merujuk bangsa, tak merujuk uh, agama dan dia hanya merujuk kepada bahasa, bahasa Ibrani sebab kitab Taurat turun dalam bahasa Ibrani. Asal usul kalimah Ibrani ni ialah Dia adalah asal usul daripada anak-anak Nabi Nuh alaihi salam Anak Nabi Nuh ada berapa orang? Anak Nabi Nuh ada empat orang Hak sulung nama Kan'an Tapi dia ni lah yang mati lemah ditenggelam oleh taufan banjir besar Sebab tak mau ikut arahan Nabi Nuh supaya naik atas kapal. Dia kata aku akan panjat bukit naik tinggi tak sampai banjir ni tapi akhirnya dia mati lemas. Nabi Nuh kehilangan anak pertama dia Kanaan Tetapi yang duduk atas kapal dengan dia ada lagi berbaki tiga orang. Sam, Ham dan Ya Yafis. Sam, Ham, Yafis. Sam inilah yang sekarang melahirkan keturunan-keturunan bangsa Arab. Ham yang kedua melahirkan keturunan-keturunan bangsa Afrika, bangsa Finik, hak biasa berkulit berkulit gelap. Dan yang terakhir Yafis ialah keturunan-keturunan Turki sebelah Eropah dan Yafis juga adalah merupakan kondak kepada Bani Ya'juj dan Ma'juj di akhir zaman. Ya'juj dan Ma'juj jangan dok fikir muka hodoh. Macam taring rimau ada kukuh panjang-panjang dia orang macam kita juga keturunan mana keturunan terakhir Nabi Nuh iaitu keturunan Yafis jadi hak Sam ni hak keturunan bangsa Arab ni di bawah rumpun keluarga Sam yang besar ni ada lapan bangsa pula keluar ada bangsa Asyur ada bangsa Babil ada bangsa Finik ada bangsa Aram ada bangsa Kanaan, ada bangsa Kaldan, ada bangsa Ibrani, ada bangsa Masri. Hak nombor tujuh tadi, Ibrani. Perlu ulang ke? Cukup sekali, ingat dah. Ingat dah? Okey, saya ulang sekali lagi. Yang pertama, Ashur. Yang kedua, Babil. Hak jadi kerajaan Babylon tu. Kemudian, Finik. Kemudian, Aram di Syria. Kemudian, Kanan di Palestin kemudian Kaldan juga di kawasan Irak kuno, kemudian Ibrani dan kemudian Masri di Mesir. Jadi hak Ibrani itulah melahirkan bahasa Ibrani tu pandangan awal. Baik. Ada juga ulama-ulama yang mengatakan dari sudut sejarah Ibrani ini penisbahan kepada moyang Nabi Ibrahim alaihi salam yang bernama Abir. Eja Abir, Ain Alif, Ba, Ra. Abir, moyang kepada Nabi Ibrahim. Ayah Nabi Ibrahim, Azar. Tok Nabi Ibrahim, Taruh. Moyang dia nama Abir. Jadi, kata Ibrani itu diambil daripada kalimah Abir satu pendapat. Pendapat yang kedua ialah kerana Nabi Ibrahim lah orang dan manusia pertama yang menyeberangi Sungai Furat waktu dia keluar daripada Fadam Aram. Tahu tak Fadam Aram kat mana? Hari ini orang sebut Harran. Harran tu di di Babylon kuno dulu masa dia hidup dengan Namrus dulu. Di Namrus dulu Fadam Aram kampung dia, bandar daerah dia nama Harran. Jadi lepas pada berlaku clash dengan Namrus, dia keluar daripada bumi itu, dia mengembara, dia berjalan, dia bermusafir dan dikatakan dialah manusia pertama yang meredah mengharungi sungai Furat di Iraq. Jadi mengharungi itu orang panggil Abir. Sebab itulah kalau kita orang-orang pergi belajar Mesir dulu, kalau nak pergi Mekah, dia ada sewa satu kapal feri besar, Abaroh kan dia sebut. Ha, Abir, menyeberangi. Itu pendapat yang kedua, pendapat yang ketiga. Yang banyak disetujui oleh ulama-ulama termasuk salah seorang cendekiawan Mesir, Dr. Ahmad Shalabi. Dia mengatakan bahawa kalimah Ibrani ini terhasil daripada corak perjalanan dan corak permusafiran Nabi Ibrahim. Sebab Nabi Ibrahim dalam perjalanan dia, dia hidup secara nomad. Suka berpindah, randah. Sekejap singgah di sini, Habis tu singgah di sini, singgah di sini, singgah di sini Sampailah ke bumi Kan'an Dia masuk ke Mesir Kemudian terjadi isu Maharaja Mesir nak ambil isteri dia Sarah Kembali semula ke mana? Ke Kan'an Bila dah mengandung hajar, krisis Timbul iri hati pula Kena pergi Mekah pula hantar isteri Dengan anak kecil kembali semula Bila anak dah besar pergi balik Buat Kaabah apa semua Kembali semula Panjang sejarah perjalanan dia. Ini disebut sebagai Abir Ibrani. Sebab tu bahasa yang sering digunakan oleh umat Nabi Ibrahim pada asal ialah bahasa Ibriyah. Bahasa Ibriyah. Sebab Nabi Ibrahim ada bahasa asal dia di Faddam Aram. Dan bila dia berjalan, kaki dia tempat pertama dia singgah ialah bumi Aram. Aram sekarang berada di bumi Syria. Dia berasimilasi di situ. Orang-orang dia hak bawa ni ada yang berkahwin, ada yang bersuami, ada yang beristeri dengan orang-orang tempatan. Akibatnya asimilasi dan hybrid tersebut melahirkan bahasa yang disebut sebagai bahasa Ibriah. Bahasa Ibriah ni bahasa macam Ibrani campur dengan Aramaik kuno. Dia jadi bahasa Ibriah. Sebab itu 2000 tahun sebelum Masihi memang guna bahasa Ibrani tetapi 200 sebelum Masihi guna bahasa Aramaik kuno tapi hari ini semua guna bahasa Ing Inggeris yang guna cuma dalam tulisan dan upacara-upacara keagamaan tertentu saja sama ada Aramaik kuno ataupun bahasa Ibrani sekarang faham dah Ibrani bahasa saja yang terakhir Israel Israel ni mari ikut celah mana pula? Yahudi pun dah. Ibrani pun dah. Israel ni nama khusus yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Allah. Siapa Nabi Allah yang diberi gelaran Israel? Israel ni bukan hari ni kita pakai. Bukan hari ni kita panggil. Allah dah bagi gelaran ni pada seorang Nabi. Tadi kita sebut hak isteri empat, anak dua belah orang. Nabi apa? Nabi ya Nabi Ya ub. Nabi Yakub tu. Baik. Kita buka kitab Taurat dalam safar pengulangan. Bahasa Inggeris The Book of Deuteronomy. Pasal ke-32 ayat ke-28. Dan sesekali selepas ini jangan lagi kamu dipanggil dengan nama Yakub tetapi kamu dipanggil dengan Israel kerana kamu telah bersungguh-sungguh dan dapat mengalahkan aku. Apa cerita sebenarnya? cerita sebenar dongengan dan khurafat orang Yahudi dia boleh bawa cerita bahawa suatu masa Allah Subhanahu Wa Taala turun ke bumi dia dia tukar diri dia jadi rupa manusia biasa kemudian dia ajak Nabi Allah Yakub bergaduh bergusti dengan dia WWE ni bukan hari ni cuma tak ada tali pinggang saja kut Ajak bergaduh, tiba-tiba kalau menang Tuhan tu, kira ya, okey, kalah Tuhan. Dia pergi buat smackdown lagu mana, terseliuh paha Tuhan. Akibatnya Tuhan kata, lepas ni kamu jangan dipanggil Yaakob. Tapi dipanggil dengan gelaran Israel. Kerana kamu bersungguh-sungguh dapat mengalahkan aku. Padahal bahasa Ibrani betul, Israel bermaksud, Il Allah Israham Hamba. Israel tu Abdullah hamba Allah tetapi melalui manhaj cerita ni itu bukan maksud dia bagi pemikiran dan sinonim dengan orang-orang Yahudi Zionis. Hamba Allah tu layak sesuai untuk orang Islam agama Nasrani tapi melalui manhaj cerita ni kamu yang dapat mengalahkan Allah. Bila title ni mereka cucuk bila title ni mereka pegang satu masa dulu Nabi dia Yakub boleh kalahkan Tuhan. Sebab tu perangai dia hari ini pun sentiasa mencabar mencabar Tuhan. Sentiasa mencabar Allah kalau suatu masa dulu manusia boleh kalahkan Allah, apa salah hari ini kita pun mungkin boleh kalahkan Tuhan. Dan hari ini setiap masa seolah-olah ada cabaran-cabaran tersebut melalui kerosakan. Melalui kejahatan. Apa yang mereka buat hari ini sedang cabar kesabaran Allah. Ni kami berzina bila nak turun bala. Ni kami minum arak bila nak turun bala. Ni kami mencuri, merompak, merogoh bila nak turun bala. Kita tak sebut lagu tu bila buat dosa tapi hakikat itulah undangan yang kita buat. Bila kita terikut dengan perangai-perangai yang dijalankan oleh Yahudi-Yahudi tadi. Hari ini banyak benda dah kerosakan dan kejahatan. Bukan kata orang kapiak. Oh, Pior kah? Pening tu. Walaupun orang Kelantan. <tuh> tak. Kita tengok tu. Orang Islam sendiri pun seolah-olah melakukan benda yang sama. Hari ini bila kita bercerita pasal hadis Nabi di akhir zaman. Bab dosa kecil, dosa besar tu akan kemudianlah Cuba sebut dosa apakah lagi yang orang Islam tak buat hari ini. Cuba sebut satu saja kat saya. Dosa kecil, dosa apa lagi orang Islam tak buat. Orang kafir mencuri, orang Islam pun mencuri. Orang kafir minum arak, orang Islam dah pandai minum arak. Orang kafir berzina, kita berzina. Orang kafir merompak, kita merompak. Orang kafir merogol, kita merogol. Orang kafir bunuh, kita bunuh. Orang kafir berjudi, kita berjudi. Orang kafir tikam empat nombor, kita lapan nombor. Lebih. Dosa apa lagi kita tak buat? Lepas tu kalau inilah kita punya perangai, inilah kita punya Kelakuan sifat yang ditonjolkan pada Allah betul lah kalau hari ini Allah tak tolong orang is orang Islam sebab kita tak tolong Allah kita tolong setan kita tolong iblis syarat Allah nak tolong kita kita mesti tolong Allah dah bila kita tolong syaitan kita tolong iblis pertolongan Allah lambat sampai nampak? Tapi itulah hakikat sebenar yang ada di benak-benak minda-minda dan pemikiran mereka yang mengalahkan Tuhan. Itulah pemaknaan Israel bagi mereka. Sekarang, bila betul-betul kita nak belajar tentang perosak ni yang nama Yahudi, sememangnya tak ada sumber yang paling hampir, yang paling dekat, yang paling akrab dengan mereka kecuali kita mengambil hasil-hasil kerja tangan mereka sendiri Iaitu dengan pemakna kata lain Kita terpaksa merujuk kepada The Old Testament Apa Old Testament? Kitab Tau Taurat Kena rujuk kitab Taurat Baik Hari ni walau Taurat dah diselewengkan Taurat dah ditahrifkan Taurat dah diubah tapi kenapa bangsa mereka jumlah dia kecil berbanding bangsa lain boleh maju lebih jauh ke depan daripada bangsa-bangsa lain Sebab bangsa mereka ni Allah bagi kebanyakannya bersifat je genius bersifat cerdik Sebab tu hari ini mereka makan apa yang jadi makanan sunnah nabi yang dibagi kepada kita makanan sunnah <laughs> ikut anda lah fikir-fikir sendirilah mereka hari-hari anak mereka ni mereka bagi makan madu mereka bagi makan susu kambing mereka bagi makan buah badam mereka bagi makan keju mereka bagi makan zabit, kismis kita makanan-makanan anak kita hak mereka buat, hak mereka produk konflik, kelok konflik, apa lagi yang kita makan pagi-pagi? Ok tu, ok ni macam-macam, konon-kononnya untuk kesihatan. Mereka makan hak makanan sunnah, hak jenis KFC, mereka bagi kat kita. Hak jenis McDonald, mereka bagi kat kita. Subway, mereka bagi kat kita. Mary Brown, mereka bagi kat kita. Pizza Hut, mereka bagi kat kita. Coca-Cola kita hak bantai, Pepsi kita hak bantai. Depa minum tak Coca-Cola? Depa tak minum, depa buat apa? Cuci jamban. Kalaulah anda menghadapi masalah kerak-kerak pada lubang tandas anda. Kan kita geng-geng Mesir dulu dah buat lama kerja ni. Kalau ada kotak-kotak hak susah nak disental, beli ayat coca cola, cuba curah tepi tu. Bilah dengan air sak je. Tak payah hapik pun tak apa. Memang dia boleh mengikih. Kalaulah hari ni hak duduk di mozek tu, seramik tu boleh kikih jadi bersih. Anda minum tu agak dia tak boleh kikih usus perut anda. Sebotol je kau minum setekat hidup ni. Banyak botol dah ingat terlepas tak? Banyak botol dah terlepas. Macam-macam jenama. Ini semua perlu diberi perhatian. Baik. Kita cerita sedikit pasal orang Yahudi ni. Macam ni. Ada satu kisah dulu. Ada dua orang peniaga bersahabat baik. Satu menganut agama Islam, satu orang Yahudi. Dua-dua berniaga dan mereka dua orang ni memang akrab sungguh. Kalau nak berniaga ada deal ada perjanjian. Kita nak berniaga mana minggu depan orang oh kita pi Syam, mereka dua-dua pi ke Syam. Nak berniaga ke mana Yaman, mereka dua-dua pi ke Yaman. Mereka dua-dua ni tinggal di Palestin. Tiba-tiba satu hari bila balik daripada berniaga, kawan Yahudi ni singgah rumah sahabat Islam dia. Bila singgah rumah sahabat Islam dia, tiba-tiba dia jatuh sakit. Dia jatuh sakit, dan hampir kepada nazak tetapi dia sempat memberi wasiat kepada kawannya yang Islam. Dia kata sesungguhnya di kampung halaman aku aku masih mempunyai isteri, aku masih mempunyai anak. Tetapi aku juga punya harta yang berlimpah ruah hasil perniagaan kita bersama-sama. Tetapi satu masa bila aku ni ditakdirkan meninggal, kamu utuslah seseorang daripada kalangan kamu beritakan kepada anak aku bahawa aku dah meninggal. Dan kemudian anak aku datang tetapi bersyarat. Dia datang dia mesti tunjuk tiga keajaiban. Kalau kamu lihat dia tak tunjuk tiga keajaiban, ah, eh, tiga keajaiban, tiga kehebatan tadi, maka harta ini aku serahkan kepada kamu bukan pada dia. Jadi kalau anak aku datang tadi saja-saja tak tunjuk apa-apa yang hebat. Jadi harta tu milik kamu. Tapi kalau dia datang tunjuk tiga benda yang hebat, maka harta ni jadi milik dia anak aku. Takdir Allah dia meninggal sungguh. Lalu kawan dia Islam memenuhi wasiat tadi hantar orang upahan dia pi bagi tahu dekat anak dia melalui surat yang bapak dia dah meninggal di rumah. Jadi jemputlah datang untuk menguruskan. Jadi anak dia datang. Bila anak dia tiba di bandar Jerusalem tu, dia tak terus pergi ke rumah sahabat karib bapak dia yang Islam, tapi dia tanya dulu. Mana rumah nama sekian-sekian, mana rumah pak cik sekian-sekian beragama Islam? Bila dia dah kenal pasti rumah kawan tu, dia pergi cari tukang cari kayu api. Masa tu MZ tak ada lagi lah. Nak cari kayu, nak cari kayu. Baik, dia dah dapatkan seorang perempuan Jadi dia nak beli kayu api dengan jumlah yang banyak Bukan sikit-sikit, jumlah yang banyak Bila dah dapat jumlah yang banyak Dia tak ambil kayu api tu Tapi dia suruh makcik perempuan tadi pi himpun, pi kumpul depan rumah kawan bapak dia hak Islam tu Jadi makcik tu pun pi letaklah berlonggok-longgok kayu api depan rumah kawan bapak dia jadi barulah dia pi bila dah bertegur siapa, terkejutlah kawan bapak dia. Ni pasal apa? Datang siap-siap bawa kayu api yang banyak. Setakat kamu nak duduk di sini seorang, kamu nak bermalam dua tiga malam, kayu api kami mencukupi untuk kamu. Tak payah beli kayu, tak payah cari banyak-banyak. Dan bila direnungkan sekejap Dia pun berfikir Bahawa bila tengok kayu api yang berlonggok tadi Maksudnya dia nak stay di situ Untuk tempoh yang Yang lama lah tu Eh hey, bijak budak ni buat perkiraan ni Satu dah aku nampak bijak dia ni Dia tak cakap nak duduk lama Tapi dia bawa kayu api ni Seolah-olah memang dia nak duduk lama lah di sini Satu dah Okey aku nak tunggu dua lagi Bila dah sampai Setiap tuan rumah pasti melayan tetamu. Hak nombor satu macam hadis Nabi bila ada tetamu bersegera menyediakan jamuan pada tetamu. Makan tengah hari. Makan tengah hari pula ialah burung merpati. Burung burung merpati. Burung merpati itu ada lima ekor. Burung merpati lima ekor. Hak panggang, hak bakar. Jadi tuan rumah ni memiliki keluarga. Dia dengan isteri, dua orang anak lelaki, dua orang anak perempuan. Jadi tuan rumah dah ada enam, campur dia tujuh. Mari burung, burung merpati lima. Agak-agak nak bagi lagu mana cara nak makan. Kalau ada tujuh, seorang sekok. Bila orang ada tujuh, burung merpati lima. Tuan rumah nak tunggu dah keajaiban yang kedua. Dia kata sebab pakcik ni menghormati kamu, sebagai undangan rumah pak cik sebagai tetamu. Jadi pak cik nak minta kamu tolong bagi makanan hari ini mengikut cara kamu di kampung. Bagi lagu mana makan-makan lagu ni. Dia pun ambil sekok. Benda ada lima kan? Dia ambil sekok burung merpati. Dia koyak. Maksudnya dia belah dua. Satu dia bagi dekat suami. Tuan rumah dia bagi dekat isteri. Dia ambil burung merpati yang kedua. Dia koyak dua bagi dekat sepasang anak tuan rumah hak lelaki. Dia ambil burung merpati hak ketiga, dia koyak belah dua bagi kepada sepasang anak tuan rumah hak perempuan. Bila tiga dah guna tinggal berapa? Tinggal dua. Dua-dua tu tak payah koyak, dia letak dekat depan dia. Terkejut tuan rumah. Dia kata, beginikah cara pembahagian makanan di kampung kamu dan tradisi kamu? Iyalah. Tak nampak berat sebelah ke? Eh, sama saja. Tuan rumah kata, mana yang sama? Kamu sepasang suami isteri dua orang. Campur burung sekok jadi tiga. Anak kamu jantan dua orang. Campur burung sekok tiga. Anak perempuan kamu dua orang. Campur burung sekok tiga. Aku seorang campur burung dua ekor tiga, jadi tiga, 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 fair, sama saja ha. oi, bagus budak ni nak terlepas harta ni kat dia dah ni, tunggu satu lagi tunggu satu lagi last kali, makan malam bila makan malam, tuan rumah pun berfikir, dengan gaya tadi dah terlepas dari dia, kita buat sekok pula kali ni bila sekok, perlukan jenis hak besar hak besar kena panggang ayam tur ayam turki Jadi panggang ayam turki Bila siap panggang ayam turki Sekali lagi tuan rumah pelawa curuh dia bagi Dia kata tadi siang dah saya Saya hormat Pak Cik sebagai tuan rumah Pak Cik lah bagi Ada tak, tak apa Tadi Pak Cik seronok sebab dapat ilmu dan pengetahuan baru Kalau boleh hak ni pun Pak Cik nak dapat ilmu yang baru jadi dia pun ambil kepala ayam tu kepala ayam dia bagi dekat tuan rumah <laughs> dia repih tang leher tang tengkuk dia bagi dekat isteri tuan rumah dua kepak dia bagi dekat satu anak perempuan kepak kedua anak perempuan kedua paha pertama anak lelaki pertama paha kedua anak lelaki kedua hak tengah tu hak isi banyak tu duduk depan dia Oh, ini lagu mana pula? dia kata, tuan rumah, kamu sebagai ketua keluarga bila ketua keluarga, dia sebagai kepala keluarga bila kepala, dapat kepala lah <laughs> dan isteri ni biasa orang yang paling rapat mengekori suami seolah-olah kalaulah leher ke kiri, kepala pun ke kiri Leher ke kanan, kepala pun ke kanan. Bila kamu dengan isteri kamu rapat, ambil bahagian leher dan tengkuk saja. Apa kena mengena dengan sayap? Sayap ni biasa kalau burung digunakan untuk terbang. Analogi dia, kiasan dia, anak perempuan kamu bila dia berkahwin, dah jadi isteri orang, dia akan dibawa pergi oleh suami masing-masing. Dia akan terbang, dia akan berhijrah. Suami dia tinggal tempat lain, dia tak duduk dengan kamu, dia ikut suami dia. Itulah perlambangan bagi sayap. Dan paha ni macam kita bersilat, kuda-kuda lah, pengukuh bagi keluarga. Hak banyak bantu tolong keluarga, ialah dua anak laki-laki kamu. Jadi hak untuk tetamu, hak penuh dengan penuh dengan isi dada dan hak daging banyak itulah. Jadi tuan rumah nampak dah tiga sah-sah memang kamu anak sebenar kawan karib aku dan esok aku akan mula memberi tentang list-list dan nota-nota harta yang dipunyai oleh bapa kamu. Jadi dia pun bagilah semua milik tu. Jadi kayu api pun tak ada habis banyak diguna sebab lepas dapat harta terus balik semula ke kampung dia. Ni cebisan antara kisah yang benar-benar berlaku di Jerusalem Palestin tentang kejerdikan orang Yahudi. Adakah cerita macam ni tak ada Yahudi yang bodoh? Yahudi bodoh pun berlambak juga. Yahudi bodoh pun berlambak. Yahudi cerdik banyak. Baik. Sekarang ni nak bagi keluar terma asal keturunan Yahudi kita perlu kembali kepada satu nabi yang dianggap sebagai Abul Ambiya. Kalau Nabi Adam, lepas Nabi Idris, lepas Nabi Nuh, Nabi Nuh digelar Adam Asa, Adam Asani kan? Kalau Nabi apa digelar Abul Ambiya, bapa kepada segala nabi-nabi. Nabi, -Nabi. Nabi Ibrahim, Ibrahim. Nabi Ibrahim, dia duduk di mana tadi? Faddam Aram di kawasan daerah Harran di Babilon kuno sezaman dengan Namrus. Dalam ayat Quran <coughs> Al-Baqarah 132. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Ya bani ya innallaha astafa lakumuddin wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baqarah 132. Wa wasa biha Ibrahim. Dan Nabi Ibrahim telah mewasiatkan kepada anaknya sewaktu di penghujung akhir-akhir hayat beliau. Begitu juga cucunya juga pernah berwasiat kepada anak-anak mereka. Siapa? Bani Yaqub. Nabi Yaqub pun pernah buat benda yang sama kepada anak-anak dia. Antara isi wasiat yang paling penting ialah ya bani ya inna Allah astafa lakumuddin. Wahai anak-anakku, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan keturunan kita, telah memuliakan bangsa kita dengan agama ini. Agama ni tu tak tahu lagi. Penerangan dia wala tamutunna illa wa antum Janganlah kamu mati kecuali hanya di dalam agama Islam dan meninggal sebagai seorang muslim. Hakikatnya sejak zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad tidak ada agama lain yang diajarkan, yang didakwahkan oleh Nabi, Nabi Rasul, Rasul, utusan-utusan Allah kecuali Islam. Cuma penamaan mengikut suasana dan waktu. Zaman Nabi Musa dia diitlakkan Yahudi. Zaman Nabi Isa, Nabi Musa itlak Yahudi. Zaman Nabi Isa diitlak Nasr, Nasara atau Nasrani. Zaman Nabi Muhammad Islam. Apapun Adam sampai Muhammad adalah membawa mesej dan risalah yang sama iaitu Islam. Baki lagi di tengah-tengah perjalanan setiap kematian dan kemunculan nabi baru inilah syaitan-syaitan iblis-iblis tak berhenti cuba untuk menyesatkan manusia akibatnya, di celah-celah kewafatan dan kemunculan semula Nabi dan utusan baru pasti muncul agama-agama baru yang sesat dan direka-reka akibatnya muncullah agama-agama tak payah sebut kena-kena eh? sebut hari ini selain daripada agama Islam, anda sebut saja agama apa itulah agama yang muncul sepanjang sejarah sebelum diangkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul yang terakhir. Jadi wasiat Nabi Ibrahim pada anak dia berpegang pada agama ini jangan kamu mati kecuali hanya dalam agama Islam. Sekarang ni saya nak pi ke whiteboard boleh? Tapi kita ada mic tak? Nampak ah. Tulis tak lagi tanya dah. Hai, hey, warna biru tak ada hijau saja. Ha? Biru tak ada. Takut kurang nampak hijau. Tak ada ah? Eh? Tak apa tak apa. Okey, saya tulis BM sajalah. Siapa tadi? Ibrah? Ibrahim. Ibrahim. Baik. Ibrahim ada berapa orang isteri? Ada berapa orang isteri? Dua. Satu Sarah. Dua Hak Maharaja Mesir bagi nama apa? Hak Maharaja Mesir bagi nama apa? Mak Nabi Ismail nama apa? Ajar. Okey, tak ada dah. Tak ada dah. Okey, tengok dulu ah. Ha? Tengok dulu. Kontura hajun. Okey. Dengan Sarah dapat seorang anak laki-laki nama Anak Nabi Ibrahim dengan Sarah Nabi Is Ishaq. Isha ni dilahirkan oleh Sarah waktu Sarah umur 90 tahun. Sebab sebelum ni Sarah mandul. Sebab tu bila dapat Hajar, Sarah minta Nabi Ibrahim berkahwin dengan Hajar. Akhirnya bila Hajar mengandung, Sarah pula cemburu. Lalu sebab itulah dihantar Hajar ke bumi ke bumi Mekah, dua beranak tu. Jadi lama kelamaan malaikat Jibril turun bagi tahu Allah nak kurniakan anak kepada Nabi Ibrahim lewat kepada rahim Sarah walaupun waktu tu umur dia 90. Sebab apa nama Ishaq? Ishaq ni bahasa Ibrani, bahasa Arab Ishaq bermaksud yadhak. Yadhak bahasa Melayu ter, ter ta, tertawa tertawa. Sebab bila malaikat Jibril bagi tahu Allah nak kurniakan pada kamu anak waktu tu kita pula umur 90 macam cap percaya tak percaya dia jadi sampai tertawa ha ha mana mungkinlah umur 90 nak beranak lagi nak mengandung lagi akibatnya lahir dia letak nama Ishaq bahasa Ibrani Yadahak bahasa Arab tertawa bahasa Melayu Baik Hajar dapat seorang anak iaitu Nabi Ismail. Okey. Ishaq dengan Ismail mana tua? Ismail lebih tua daripada Ishaq 14 tahun. Maksudnya Nabi Ismail lahir 14 tahun barulah lahir Nabi Ishaq. Sebab Hajar mengandung dulu kan. Baik, kontura pernah dengar tak? Pernah dengar tak sebelum ni? Nama ni hanya tercatat dalam Old Testament, perjanjian lama saja. Dalam Injil tak ada, dalam Quran pun tak ada. Tapi dalam buku sejarah ada. Baik. Dikatakan dengan ni dapat enam orang anak. Zimran Yokshan, Madan Madian Isba' Syu'ah Zimran Yoksan ada dengan, guna dengan huruf J Joksan Madan ada guna Medan Madian Isba' Syu'ah Dengan Hajun Ada lima orang Kisan Amim Sauraj Luton Nafis Dalam satu tafsir Dikatakan waktu ayat 132 tadi Wawasso Ibrahim Hak ada waktu Nabi Ibrahim berwasiat Ini, ini, ini Anak dengan Sarah, anak dengan Hajar, anak dengan Kentura Baik. Yang ini pun dalam Old Testament. Yang ni masih boleh dipertikaikan kesahihan dia. Cuma saya nak bawa maklumat dulu. Nanti belakang kita buat rumusan. Okey. Sarah lahirkan Ishak. Ishak pun kahwin. Ishak kahwin dapat anak juga seorang nabi iaitu nabi Ishak. Padanya ya. Ishaq kahwin dengan Rifqah binti Batwil. Isteri Nabi Ishaq, Rifqah binti Batwil dapat anak kembar. Rifqah bersalin dapat anak kembar. Hak sulung nama Ainsu. Plus Yaqub. Yaqub adik Okey, abang kepada Nabi Yaqub Ais. Nabi Yaqub dua orang. Jadi siapa lahir dulu? Ais lahir dulu, Yaqub lahir kemudian. Okey. Ais ni dia cerita awal dia nak hampir sama dengan cerita Nabi Yusuf. Bila mana Nabi Allah Ishaq lebih bagi tumpuan, lebih kasih sayang bukan pada dia tapi pada Nabi Yaqub. Jadi dia pun asyik mengancam adik dia ni. Macam kalau bergaduh sikit nak tampak, bergaduh sikit nak pukul. Jadi bapak pun tengok nampak lain. Bila depa dewasa, bapak dia hantar Nabi Yaqub ni kembali semula ke tanah asal tok dia dulu di Faddam Aram. Sebab di sana ada bapak saudara dia belah mak dia. Abang kepada mak dia Rifqah ni nama Laban setengah riwayat kata laman yang confirm dia bukan gaban tu space code gaban baik laban atau laman abang kepada mak dia rifkah tadi jadi yakub kamu pilih balik ke fadam aram keturunan tanah nenek moyang kita pi cari pak saudara kamu nama laban ataupun laman ni Masuk duduk di situ tu nak tengok ais macam mana jadi bila adik dia tak ada dia pun rasa boring dah dua beradik ni je macam seolah-olah kita pisahkan dua beradik kembar, macam mana jadi dekat salah seorang? Jadi dia pun pergi ke arah barat. Dia pergi ke arah Rom. Jadi Ais ni dah dikatakan sebagai Abu Rom. Bapa kepada keturunan orang-orang Rom sekarang. Ais ni. Jadi Yakub pi sana, dia jumpalah dengan pak saudara dia nama Laban ataupun Laman. Pak saudara dia ada dua orang anak. Satu nama Layah. Eh tulis Melayu lah senang eh. Satu nama Rahil. Okey. Dua beradik. Kakak Layah, Rahil, adik. Bila dia duduk lama dengan Laman ni. Akhirnya bapa saudara dia rasa macam nak kahwinkan dengan salah seorang anak dia tapi Nabi Yaakob sendiri berkenan dengan layah ke berkenan dengan Rahil dia berkenan dengan Rahil sebab Rahil ni cantik tetapi sebab kakak tak kahwin lagi Laman pun tak dapat hidu yang bahawa Nabi Yaakob suka kepada Rahil lalu mengawinkan Nabi Yaakob dengan layah bila dah kahwin tu nampak lagu lain macam macam tak seronok nampak muka pun lagu lain yang kahwin dua-dua lah senang. Jadi kahwin dua-dua layah dengan rahil. Pertama, perkara penting untuk saya sebutkan syariat zaman tu tidak melarang berkahwin serentak dua orang adik-beradik. Nak kahwin dengan kakak walaupun tak bercerai, nak kahwin dengan adik walaupun kakak tak mati, tak ada masalah. Tapi hari ini tak payah buat cerita Nabi Yaakob balik. 10. Pak Deng saya tengok tiga-tiga anak Pak Deng tu hak darah-darah tu cantik-cantik saya pun tak kahwin lagi ke tiga sekaligus macam mana ha, tak payah nak kahwin boleh cerai dulu hak sulung ataupun mati dulu hak sulung hak nombor dua ke nombor tiga ha, tu syariat kita yang dibawa oleh Nabi Muhammad lalu bila sampai masa Nabi Ishaq rasa keadaan dah reda dia pun panggil semula Nabi Yaakob kembali ke kembali ke tempat dia, kembali ke pangkuan, dia dengan isteri dia, Rifqah jadi bila nak berjalan balik daripada Fadam Aram ke Palestin, Nabi uh, Laban tadi, bagi dia hadiah, dua orang orang gaji lah, jariah satu layah ni, jariah dia nama Zalfah pembantu bagi kakak ni Zalfah, pembantu bagi Rahil ni Balhah Okey, jadi berapa orang isteri dia? Empat. Baik. Bila empat, ha, ni lah kita kata tadi, hak layah, hak sulung ni, jadi enam orang. Satu hak saya sebut depan tadi. Robin, Syam'un, Levi, Yahuzah, Izakar, Zabulun Okey 6 Dengan Rahil Dapat seorang Nabi lagi Iaitu Yusuf dengan Adik dia Bunia Bunyamin Rahil ni dapat Yusuf dengan Bunyamin Zalfah Dapat Jad Dan Asyir Balhah dapat dan naftali jadi Robin Syam'un Lewi Yahuza Izakar Zabulun Yusuf Bunyamin Jad Asyid dan Naftali 12 orang. Inilah 12 keturunan Bani Israel Asal Bani Israel inilah hak sebenar-benarnya. Jadi hak banyak melahirkan nabi-nabi dan rasul keturunan Lewi inilah. Ni keturunan Lewi, tambah satu lagi s jadi levis. <laughs> eh baca sejarah keluar jin Levi dulu nak ketawa pun. <laughs> Okey, Levi ni lah uh, keturunan Nabi Musa ni. Musa keturunan Lewi, Nabi Harun keturunan Lewi. Uh, tapi kalau Nabi Daud dengan Sulaiman keturunan Yahuza Daud Sulaiman keturunan Yahuza Okey. Baik, ni 12 eh. Ismail tu keturunan dia tetek sampai keluar Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kontura pula dikatakan keturunan dia melahirkan bangsa apa? Bani Jawi. Bani Jawi. Jawi mana wallahu alamlah. Kita stop setakat tu dah. Bani Jawi yang dimaksudkan wallahu alam. Bani Jawi mana? Yang ni masih dipertikaikan kesahihan dan kebenaran dia tak penting mana. Baik, nampak dah setakat ni. Okey. Sekarang ni nak nak snap dulu ke? Hat mana nak snap dulu dululah. Okey, okay, habis ha? Eh, ada lagi? Saya nak padam lah ni. Okey, selesai. Ha? Okey. Nak faham semua benda-benda ni, hak macam saya sebut depan awal tadi, otomatik pengkajian dan analisis kita mesti bergerak atas kitab depa. Jadi sekarang hak sampai ke tangan kita kitab eh. Baik. Kepada Nabi Musa kitab apa? Nabi Musa. Taurat Nabi Daud Zabur Nabi Isa Injil Nabi Muhammad Al-Quran Okey Baik Taurat hari ini dikenali sebagai ul Old Testament, perjanjian lama. Dan Injil hari ini New New Testament. Zabur duduk dalam Old Testament ke New Testament? Zabur hari ni, mereka nisbahkan kitab Zabur ni duduk dalam Old ke duduk dalam New Testament? Tak pernah baca kitab kitab Taurat. Zabur hari ni nama dia Mazmur ataupun Psalm. Pernah, pernah jumpa kata ni, Psalm ataupun Mazmur merujuk kepada Zabur dia duduk dalam Old Testament. Dia duduk dalam Old Testament bukan dalam New Testament. Sekarang nombor satu kitab orang Yahudi sebenarnya ialah ah, sudah tak pernah dengar ustaz tanah apa maksud tanah di bawah tanah tu ada Taurat ada Nevi'im ada Ketuvim bukan daun ketung ha? Bawah tanah ada Taurat, Nevi'in dan Ketuvim Sebenarnya kalimah tanah ni dia ambil kata-kata hak depan tulah Untuk menghasilkan kalimah tanah tu. Tanaka tadi. Jadi daripada tiga hak depan tu. Dia menghasilkan satu benda yang umum dinamakan tanah. Okey. Bila kita sebut tentang Taurat. Nevi'im dan Ketowim sebenarnya Taurat ni secara secara umum dia terbahagi kepada empat. Satu dia panggil Taurat Musa ataupun Safar Musa ataupun istilah dia Pentateuch Taurat Musa, Safar Musa, Pententah Yang kedua Dia sebut Safar Sejarah Yang ketiga Safar Doa dan Syair Yang keempat Safar Nabi-Nabi Okey Sebenarnya Taurat ni merujuk kepada Taurat Musa Safar Musa Nevi'im merujuk kepada Safar Nabi-Nabi Ketuim merujuk kepada Safar Sejarah dengan Safar Doa dan Syair Tengok dulu Faham dulu Sini tiga, sini empat Taurat memang Taurat Musa lah Safar Musa Nevi'im merujuk kepada cerita tentang safar nabi-nabi Bani Israel Ketuwim ni merujuk kepada safar sejarah, legenda, doa dan syair-syair bentuk peribadatan. Okey. Nampak ah? Boleh faham dah? Ke tak faham lagi? Nampak ah? Okey. Sekarang kita nak bergerak. Tiga ni dalam bahasa Ibrani dia sebut Torah Shebikhtaf Torah Shebikhtaf bermaksud undang-undang bertu bertulis Torah Shebikhtaf ni bahasa Ibrani maksud dia undang-undang bertulis Lani hak bertulis Taurat, Nevi'in, Ketuin kalau kita baca Old Testament empat ni je ada kecil kan sebenarnya dia ada 46 kitab Okey. Baik. Bila kita tanya orang Kristian, biasa Kristian ni akan pecah dua secara umum. Satu Kristian Katolik, satu Kristian Protest, Protestan. Kristian Katolik dia percaya ke semua 46 kitab dalam Taurat Musa. Dan Protestan cuma percaya 39 daripada 46 kitab dalam Old Testament. Contoh kalau kita jumpa Kristian Katolik Hang percaya ada 46 semua ada dalam Taurat? Ya. Tapi kalau tanya protestan, mereka hanya percaya 39 daripada 46. Ada kitab-kitab yang mereka tolak. Baik, nak tahu hak 46 tu, kita tengok pertamanya, Taurat Nabi Musa, Safar Musa. Ni Safar Musa, Taurat lah ni. Pertama, dia panggil Book of Genesis. Inggeris. Kalau bahasa Melayu kita bab penciptaan alam. Yang kedua, Book of Exodus. Bab penghijrahan. Penghijrahan ni bermaksud hak staf keluar daripada bumi Mesir waktu kena kejar dengan Firaun sampai tiba di semenanjung Sinai itu. Tiga Book of Leviticus Ni Bab Bani Lewi Tadi kan nombor tiga Ingat tadi Robin Syam'un Lewi Kisah Bani Lewi Sebab apa Bani Lewi penting? Sebab kebanyakan Nabi dan Rasul Banyak daripada Bani Lewi Yang keempat Book of Numbers dulu Book of Numbers Bilangan. Ni dok bilang apa ni? The Book of Numbers ni, the bilangan cerita dok bilang apa ni? Cerita Nabi Musa dengan Nabi Harun dok bilang jumlah Bani Israel, hak terselamat lepas seberang laut Merah tu. Jadi bila Firaun Allah dah tenggelam, hak selamat tu Musa dengan Firaun dok bilang berapa orang ni hak selamat ni. itu ha, tu ada kisah dalam The Book of Numbers bilangan ni. Book of Deuteronomy. Deuteronomi ni kitab pengulangan. Pengulangan ni macam ni. Dalam kitab Bani Lewi ni dah ada perundangan, hukum, hakam, syariat, ibadat. Jadi pengulangan ni dia ulang balik ibadat-ibadat tambahan, hukum-hukum tambahan daripada yang dah terdapat daripada kitab Levitikus ataupun Bani Lewi. Baik. Sebelum kita bergerak lebih jauh, ada satu benda yang menjadi kemuskilan kita. Apa beza Taurat dengan Suhuf Musa? Satu hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Abi Zar Al-Ghifari, Allah mengurniakan 100 suhuf dan 4 buah kitab. Allah dah turunkan 100 suhuf dan 4 buah kitab sepuluh suhuf pada Nabi Adam lima puluh suhuf pada Nabi Syis tiga puluh suhuf pada Nabi Idris sepuluh suhuf pada Nabi Ibrahim sepuluh lima puluh tiga puluh sepuluh seratus Adam sepuluh, Syis lima puluh, Idris tiga puluh, Ibrahim sepuluh empat buah kitab hanyalah tapi bila kita semayang terawih Habis 8 rakaat ke Kita semayang terawih Habis 20 ke Rakaat pertama yang kita baca dalam solat witir Surah Al-A'la Al, -A Al -A Ayat belakang tadi Suhu fi Ibrahim wa Musa Suhu Nabi Ibrahim ada Suhu Nabi Musa kat mana? Taurat ni ke suhu Nabi Musa? Tak Suhuf Nabi Musa lebih awal turun daripada Taurat Pernah dengar tentang Ten Commandment Sepuluh perintah Pada Bani Israel Sepuluh perintah lebih awal turun Sebelum Taurat turun Antara isi sepuluh perintah ni Contoh ha? Nak saya kena tulis ha? Sebab panjang Jangan menyembah kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala. Nak tulis ringkas ni eh. Jangan menyembah. Jangan menyembah selain Allah. ringkas ringkahan lah. nak bagi senang. Okey. Yang kedua selepas menyembah, jangan kamu menyerupakan Allah ataupun apa-apa makhluk dengan mematungkan atau memberhalakannya. Jangan buat berhala lah senang. Lah. Ayat tu dah terang dah. Ha, nak buat ha, apa nak nak semayang kat Tuhan ke nak ibadat kat Tuhan jangan buat berhala hak makhluk-makhluk dia lain hak hidup pun jangan buat patung jangan buat berhala yang ketiga jangan mempermainkan kalimah dan nama Allah jangan permainkan kalimah dan nama Allah sebab apa? Ayat pertama kita baca tadi. Sebab orang Yahudi dia suka berjanji atas nama Allah. Lepas tu dia khianat dia berjanji atas nama Allah dia mungkiri dia berjanji atas nama Allah dia buat rosak jadi lepas pada tu Allah tahu dah permainan dia siap-siap Allah bagi jangan mempermainkan kalimah dan nama Allah terutama tentang bak sumpah dan perjanjian yang keempat ingatilah hari sabas tahu hari sabas hari sabtu lah Orang Yahudi kan hari Minggu dia hari Sabtu, Kristian hari Ahad, kita hari Jumaat. Dia ada satu peristiwa Black Sabbath. Sama dengan nama sebuah kumpulan heavy metal, Ozzy Osbourne penyanyi dia tu. Black Sabbath. Black Sabbath ni ada kisah. Allah kata hari Sabtu ni dia sebenarnya nak ambil hari Allah buat penciptaan alam lah Kan Allah kata dia buat alam ni dalam tempoh enam masa. Kemudian dia rehat pada hari ketujuh. Bagi orang Yahudi, hari Sabah ialah hari ketujuh. Jadi dia pun Allah bagi hari Sabtu tak boleh buat benda lain yang bersifat keduniaan. Hari Sabtu hanya berwirik, berzikir, semayang, berdoa, hal-hal ibadat saja. Jadi nak jadi satu kisah di negeri Elat di Palestin zaman Nabi Daud tu, ramai yang kerja sebagai Nelayan. Jadi turun hari biasa ikan tak banyak. Tiba-tiba hari Sabtu tak kerja, hari Sabtu tu lah ikan mari duk tepi muara, duk tepi Kuala, duk tepi Teluk. Banyak pula ikan hari Sabtu. Hari kita nak memancing, hari kita nak menjala tak banyak. Jadi dah timbul nak lawan dah. Nak lawan dah. Jadi dia pecah tiga golongan. Buka surah Baqarah ayat 65. Walaqad alimtumul ladhina tadaw minkum fis sabt Fakulna lahum kunu kiradatan khasiin faj'alnaha nakalan lima baina yadaiha wama ma khalfaha wa lil Ada satu golongan dia tak turun pi cari ikan dalam masa yang sama dia larang orang lain cari ikan hak ni selamat Eh aku ingat janji dengan Allah tak turun hari Sabtu dan aku pun pesan kat kamu kalau ada niat nak turun aku marah aku larang hak ni selamat Golongan yang kedua dia sendiri tak turun tapi orang nak pi cari dia tak larang. Dia tak marah. Yang ketiga memang cari nahah lah dia sendiri pun memang nak pi cari ikan dah. Akibatnya Allah tukar bentuk dia jadi kunu kiradatan khasiin. Baqarah 66 65. Tu dipanggil peristiwa Black Sabas. Sabtu yang hitam. Mungkin kumpulan tadi pun ambil atas peristiwa itulah buat dia punya nama kumpulan tu lima hormatilah hak ibu dan hak ibu dan bapa yang keenam jangan membunuh yang ketujuh jangan berzina yang kelapan jangan mencuri yang kesembilan jangan bersaksi palsu ataupun tuduhan palsu terhadap orang lain tapi ayat dalam Taurat nombor 10 Jangan menginginkan rumah orang lain Zaman dulu tak ada ada harta kecuali rumah lah ni Janganlah cuba nak Nak ambil hak kepunyaan orang lain Jangan ambil Hak orang lain dengan secara zalim Nah, lah suhuf hak suhuf fi Ibrahim mawa Musa ni. Suhuf Musa tu ten commandment ni. Beza dengan Taurat. Taurat Taurat. Okey. Sedikit dah kita nak suruh baca Taurat, payah kan? Sedikit penceritaan. The book of Genesis ni bermula daripada Allah cipta alam, Allah buat Nabi Adam, Allah buat Hawa, Allah buat iblis syaitan tu berlaku percanggahan sampai dua-dua turun ke bumi. Kemudian cerita Nabi Idris, cerita Nabi Nuh dan ribut Taufan, cerita Nabi Ibrahim dengan anak dia Ishak Ismail tadi. Kemudian cerita Nabi Yakub, cerita Nabi Yusuf, sampailah berakhir kepada kematian Nabi Yusuf. Start awal penciptaan bumi sampai Nabi Yusuf meninggal, dok dalam kitab pertama. Sampai Nabi Yusuf mati. Masuk Exodus hijrah ni awal-awal kehidupan Bani Israel di negeri Mesir. Dulu kan Nabi Yusuf jadi menteri kewangan, bendahara negeri Mesir. Jadi dia maafkan adik-beradik dia, dia jemput pula bapa dia dengan adik dia, adik-beradik dia mari ke Mesir. Jadi duduk di Mesir lama dan dia buat perjanjian dengan Bani Israel. Kalau kita masuk sama-sama, keluar pun sama-sama janji Nabi Yusuf dengan Bani Israel masuk sama-sama keluar sama-sama malam hendak nak berhijrah tu tak jumpa jalan Nabi Musa, betul Nabi Musa nak cari arah ke timur nak pi ke teluk Suez, tak jumpa jalan pi sana sesak, pi sini sesak pi sini sesak Allah suruh Nabi Musa kata, tapi kita macam hilang punca, hilang arah <coughs> Akhirnya ada seorang ulama pergi jumpa dengan Nabi Musa, rabai Yahudi. Wahai Nabi Allah Musa, aku rasa aku tahu sebab apa kita jadi tak jumpa jalan. Kita jadi sesat. Sebab tok-tok kami dulu pernah bercerita. Waktu awal Nabi Yusuf dan kumpulan-kumpulan keluarga Yahudi masuk ke bumi Mesir. Kita dah ada perjanjian masuk sama-sama, keluar sama-sama. Jadi aku rasa Nabi Yusuf meninggal di Mesir. Cara yang terbaik ialah kita perlu cari kubur Nabi Yusuf, gali, ambil tulang dia, bawa sekali dengan kita. Tapi sekarang orang tua dah mati. Siapa tahu Nabi Yusuf tanam kat mana? Kata ulama tu ada seorang makcik yang sisa-sisa masih hidup. Makcik tu je tahu di mana kubur Nabi Yusuf. Oh, pergi cari makcik tu pula jumpa mak cik tu. Ni duk tanya-tanya pasal kubur Nabi Yusuf apa je? Ni Nabi Allah Musa ni nak ajak Bani Israel keluar Firaun do zalim dah ni. Dia kata dengan syarat aku boleh tunjuk di mana kubur Nabi Yusuf tapi satu perjanjian. Wahai Nabi Allah Musa, tengok betapa besar nilai hak dia nak cagaran tunjuk kubur Nabi Yusuf, minta pada Allah biar aku ni dimasukkan syurga oleh Allah dan jadi teman kamu di syurga. Ha, dia minta. Allah masuk dalam syurga tu, okey dah. Nak jadi teman Nabi Musa di syurga, baru aku tunjuk kubur Nabi Yusuf. Nabi Yusuf sanggup menerima janji tersebut, pi tunjuk. Berada di sebuah tasik. Kubur duduk bawah tu, kena keringkan air dulu. Nak bagi kering tu, baru gali di tengah tu. Keluar cahaya, ambil lah. Yang tinggal pun cuma, cuma jasad Nabi Yusuf. Ambil hak tu, bubuh dalam keranda, bawa sekali. Barulah nampak jalan bercahaya melalui keranda tu. Keranda tu tunjuk jalan. Seolah-olah inilah janji Yusuf dulu. Masuk sama-sama, kita keluar sama-sama. Okey, lah cerita keluar lah. Bila keluar, sampai. Macam-macam lah cerita dalam ni. Orang-orang biasa hidup mewah di Mesir. Tiba-tiba lalu gunung ganang, batu batang, bahang caca. Oh, eh, tak boleh tak rak duduk lagu ni ni. Nak balik ke Mesir dah. Nak balik ke Mesir dah. Dia tak tahan dah. Yahudi ni bukan boleh tahan penat. Jadi bila macam-macam tu lah. Allah uji mereka. Sesat di padang. Di padang, nama apa padang tu? Padang teh kan? Tak ada kena mengena dengan tebu ataupun sabah teh. 40 tahun sesat bukan sebentar 40 tahun tu termasuk campur doa siapa bal ambim pernah dengar tak bal ambim baura termasuk doa bal ambim baura nak tepih nabi Musa agar masuk dalam bumi Palestin macam-macam lah Allah turunkan manna wasalwa nabi Musa naik terima terima Taurat 40 hari, 40 malam, terlebih 42 hari, Samiri buat onar cerita Samiri pula panjang dua orang Musa tu kan Nabi Musa Nabi Musa, Musa bin Imran Imran tu surah yang ketiga itulah, surah Ali Imran tu Ali Imran tu keluarga Nabi Musa lah seorang lagi Musa bin Zafar Musa bin Zafar ni Musa Samiri dua orang Musa, dua-dua nama Musa ni Musa Samiri, ni Musa Nabi baik, kecoh pula hak tu lepas itu, bila pula sampai di tanah yang dijanjikan Palestin, sampai di sempadan orang-orang hak -orang pengikut Nabi Musa dia tengok di sana ada apa di sana orang kanan besar-besar sado-sado, kuat-kuat eh lagu ni tak beranilah nak masuk Eh, penakut orang Yahudi bukan lani, takut mati. Zaman Nabi Musa lagi tak berani. Ya? Eh, mana ada dalam sejarah bila Allah suruh berperang, Allah janjikan kemenangan. Kamu masuk lawan dengan orang kanan, aku janji kemenangan. Orang pajak Song masjid air masjid apa? Jemaah pajak song berlawan bertikam dengan masjid Simpang pak tapi Allah janji pajak song menang punya semangat tak nak pergi perang semangat lah Allah janji menang ni Allah janji dah menang penakut juga eh orang Simpang pak kuat-kuat tu padahal Allah janji menang sini tak mau masuk last sekali celupan ni lah Allah tarik balik izhab antawarabbuka kan faqatilah tu Hang nak sangat Musa, hang masuk hang dengan Harun, ajak Tuhan hang sekali pi perang. Celupak ke tak celupak? Hang nak perang sangat hang sini masuk, ajak adik-beradik hang Harun, ajak Tuhan hang sekali pi perang. Kami tunggu sini. Tengok celupak tak celupak. Akibat celupak inilah Allah tarik balik bumi Palestin untuk depa. Memang asal Palestin nak bagi dah. Tapi sebab celupak ni Allah tarik balik. Tapi hari ni dia dok claim hak dia lagilah. Konon-kononnya. Sampailah Nabi Musa mati Sampai berakhir Turun Taurat lah senang ha, Turun Taurat habislah cerita pasal penghijrahan Bani Levi ni Anak-anak Nabi Yaakob tu panjang dah Hanilah banyak melahirkan Nabi Macam kita sebut tadi Nabi Musa Nabi Harun ha, Ni daripada Bani Levi Bilangan ni Jumlah Nabi Harun dengan Nabi Musa Duk bilang Bani Israel hak selamat dalam Taurat disebut jumlah dia 63550 orang. Jumlah ini hanya yang berumur 20 tahun ke atas. 20 tahun ke bawah tak ada dalam jumlah ni. Maksudnya lebih lagi pada jumlah ni. Hak dia bilang tu umur berapa? 21, okey. Howmok berapa? 18, 18, 12 ni. Hak 20 tahun ke atas saja. Ramai. Tapi dah Samiri bawa sikit, hatu takut perang sikit, mati tengah jalan sikit, tinggal sikit lah. Pengulangan, ulang balik. <coughs> Hukum hakam, syariat-syariat, ibadat-ibadat, ritual-ritual kat ulang balik hak mana ada ni, dalam ni. Okey, selesai. Snap, snap, saya nak potong lah ni. Boleh balik pukul 12 tak? Lambat lagi ni. Baru duduk sini. Ni nak sampai sini ni. Okey. Boleh. <coughs> Okey. Tadi kita dah ada 5 kan? Kita nak 46 ni. Ni 5 dah ada. Okey, safar sejarah ada 16. Safar sejarah ni ya. Pertama safar yas. So kita teranglah senang. Sebelum pi, tahu yasok siapa? Masa Nabi Musa ditanya oleh seorang lelaki pemuda Bani Israel, siapakah manusia yang paling alim? Obses Nabi Musa. Obses dialah yang paling tahu, dia paling alim, cepat dia bagi jawapan, tak berfikir dah siapa paling alim. Tapi terus dia bagi jawapan, akulah yang paling alim. Akibat obses tersebut Allah tempelak dia. Tidak ada lagi salah seorang daripada hamba kami yang duduk dia di pertemuan dua dua laut iaitu merujuk kepada nabi khidir kan baik yang jadi teman kepada nabi Musa nak pi cari tu siapa kan nabi Musa kan dia ada seorang peneman dia yang bawa kerajang dalam tu ada ikan siapa nama nabi tu nabi tu bukan bukan biasa tu nabi tu Ni depa sebut Yasyuk. Kita sebut Nabi Yu Yusha bin Nun. Bin Afraksim bin Yusuf alaihi salam. Dia ni cicit Nabi Yusuf ha. Yusha bin Nun bin Afraksim bin Yusuf alaihi salam. Dia adalah cicit Nabi Yusuf. Baik. Yusha ni seorang nabi bukan rasul. Jadi dengan kes Nabi Musa, dia pergi nak cari Nabi Khidir. Bila dia pergi cari Nabi Khidir, dia kena bawa ikan, betul? Ikan ni satu perlambangan. Ikan akan mati tanpa air, hati akan mati tanpa zikir. Baik. Ikan bila masuk dalam air dia hidup balik. Hati pun bila dah masuk dalam zikir dia hidup balik. Hakikatnya ikan dia duduk dalam air, adakah ikan nampak air? Ikan yang duduk dalam air tu, duduk dalam akuarium dia nampak ada air. Ikan sendiri tu nampak ada air. Macam kita ni dikatakan hidup dalam udara. Kita nampak ada udara. Ikan duduk gelak kat kita dalam air manusia, dia hidup dalam udara, dalam oksigen, dalam karbon dioksida dalam macam-macam, tapi dia sendiri tak nampak, hihihi hi, hi, dia tak suka tapi kita pun boleh gelak kat dia, ikan duduk dalam air, dia tak nampak pun air dia nampak sama macam kita nampak sekarang ni dia tak nampak air walaupun dalam tubuh dia sendiri berisi air kita macam-macam gas, kentut gas, sendawa gas bersin gas nampak tapi bila nabi Musa jumpa dengan nabi Khidir di mana watak ini hilang Di mana watak ni hilang bila Musa start berguru dengan Khidir Nabi Musa jalan dua orang Bila start Nabi Musa berguru dengan Khidir di mana watak ni hilang terus Takkan tinggal kawan kau Jalan jauh-jauh Cuba baca Quran di mana watak ni hilang anda sanggup ke berjalan dua orang jauh-jauh tiba-tiba nak jumpa tok guru anda tinggal kawan anda. Ada tak watak ni keluar? Waktu Musa berguru dengan Khidir, naik perahu ke, bunuh budak ke, ada tak watak ni bersama? Watak ni duk mana? Awak hilang terus. Ha, cari sendirilah. Cari sendiri pasal apa? Ha? Okey. Baik, dia ni yang ganti Nabi Musa dengan Nabi Harun. Waktu sebelum masuk Nabi Harun pun dah wafat. Nabi Musa pun dah wafat. Tapi Nabi Musa malu. Dia minta dengan Allah. Sebab Allah tarik balik kan. Sebenarnya boleh masuk dah. Tapi Nabi Musa malu akibat perangai Bani Israel. Musa minta, Ya Allah kalau kamu nak matikan aku, biarlah yang berdekatan dengan bumi Palestin. Dia nak masuk dalam malu dah perangai tadi sejauh mana? buka hadis sejauh tangan melontar batu kalau kata-kata saya ni duduk sempadan antara Palestin dengan luar Palestin duduk atas padang ambil batu sebiji baling jauh mana kalau nak mati mati situlah nak masuk dalam ni rasa malu perangai perangai orang-orang aku tadi malu sungguh lah ajak masuk perang sekali dengan Allah malu kat orang tadi nak mati biar boleh dekat dengan tanah suci ni dia mati situ Harun mati. Siapa yang bawa masuk Bani Israel balik dalam Palestin? Inilah dia. Panglima dan raja dia iaitu Yusha bin Nun. Yang kedua, Safar Hakim. Zaman Yusha ada dua orang lagi. Lepas tu timbul dah pemerintahan cara Hakim. Hakim pula nak ambil di mana? ambil 12 keturunan Nabi Yakub tadi. Hakim ada 12 orang. Satu keluarga Robin, wakil. Satu keluarga Syam'un, satu keluarga Lewi. Yang 12 tadi, bila seorang ada wakil hakim, berapa hakim yang wujud? 12 hakim. Zaman ni ada 12 hakim, buka safar kodok. Buka safar kodok, ada cerita dia. Dia kata, Zaman ni memerintah empat kurun Tapi saya relate dengan sejarah memang bohonglah, Satu kurun je lebih kurang Dia kata empat kurun tu tak betul Satu kurun saja. Dia hakim ni tugas dia hanya untuk menyelesaikan masalah Tak semestinya keputusan tu diikuti Contoh Saya keluarga Robin Abang ni keluarga Syam'un Tiba-tiba bergaduh Bergaduh-gaduh-gaduh bergaduh. Eh geng mana bergaduh tu Raubin dengan Syam'un Habis jumpa hakim dia Hakim Raubin bersembang dengan hakim Syam'un Macam mana anak buah kita ni Aku sarankan macam ni lah Aku sarankan macam ni Dia hanya boleh sarankan Kalau saya saran Abang ni nak ikut ke tak ikut Tak semestinya Dia tak digezek Dia hanya boleh bagi nasihat Dan cara selesai Kalau kawan ni kata aku tak mau ikut hang Tak ikut lah Faham tak? dan tak semestinya lelaki, ada di kalangan sejarah, hakim ni wakil dia perempuan dan wanita itu pasal safar hakim yang ketiga, safar raja-raja safar raja-raja satu safar raja-raja dua safar raja-raja tiga safar raja-raja empat Safar hari-hari satu Safar hari-hari dua Ini tak ada kena mengena dengan Pasar raya hari-hari ya. -hari. Ok, berapa dah? Lapan, kita nak lapan lagi Safar Raus Raus ni Nenek Nabi Daud sebelah bapa. Nenek Nabi Daud sebelah bapa. Daud bin Isha bin Uwaib Daud Nabi Daud bin Isha bin Uwaib suami ni isteri dia ni lah Nenek Nabi Daud sebelah bapak Suami isteri kepada UIB ni Merujuk kepada Safar Ra'us tu Kemudian nombor 10 Safar Ezra Nombor 11 Safar Nehemia Nombor 12 Safar Tobia Tobia pun boleh Tobias pun boleh 13 Safar Esther Bahasa Arab dia sebut Astir Kalau Inggeris Esther Macam eja kereta Cherry Esther tu Esther Esther Cherry Esther tu kan Bahasa Arab dia sebut Astir lah Esther juga hari memperingati Hari ketiga Nabi Allah Isa bangkit kembali Hari Nabi Musa mati, Hari Nabi Isa mati Malam tu dia ditangkap Malam Jumaat Esokkan dia disalib petang Jumaat. Inilah dalam agama Kristian disebut Good Friday. Good Friday. Lepas tu hari ketiga bila Maria Magdalena pi kubur dia tengok dia dah dia dah bangkit kembali. Hari kebangkitan hari ketiga tu di perayaan hari Easter ni. Ni Easter lain ni, bukan Easter tu. Ni Easter is permaisuri raja Parsi. Dia ada seorang panglima perang Bani Israel kahwin dengan puteri Raja Parsi yang menyelamatkan Bani Israel. Lagi pening lepas ni, tak ada cerita. Empat <laughs> Safar Yahudi. Lima Safar Raja Mukabi satu. Enam Safar Raja Mukabi dua. Dua ha, ini termasuk dalam ketuvim ha, eh, safah sejarah 16 jadi dah 16 5 campur 16 berapa dah 21 ha, snack snack ke tak mau snack dah mula-mula tu rasa nak hadam juga ustaz bila sampai tahap ni serabut dah tak payah ha? <laughs> Satu Safar Ayub Ini merujuk kepada Nabi Nabi Ayub Dengan isteri dia Ramlah Yang kedua Safar Mazamir ha, lah kita kata tadi Mazmur Ataupun Sam tu Ini merujuk kepada Zah Zabur kata tadi saya tanya tadi tak duduk dalam ni ke duduk dalam ni ha, dia duduk dalam Old Testament bahagian Safar Doa dan Syair nombor dua nombor tiga Safar Pujangga dan ni tak ada dah jawatan ni zaman Piramli ada Datuk Pujangga tu kan ingat Musam Janggut tu ada satu jawatan Datuk Pujangga kan dan ni tak ada dah jawatan tu. Safar Pujangga. Nombor empat, Safar Himpunan. Lima, Safar Lagu. Yang keenam, Safar Kesedihan Ermia. Ini cerita Nabi Ermia. Okey, ni enam. Safar doa dan syair ada enam. Tambah enam. Dua puluh satu tambah enam jadi? Dua puluh tujuh. Kita nak berapa lagi? Nak jadi empat puluh enam. Dua puluh tujuh tambah sembilan? Sembilan belah. Kena ada sembilan belah lagi. Baru jadi empat puluh enam. Jadi otomatik. Safar Nabi-Nabi ni mesti ada sembilan belah orang Nabi. Satu, niat Nabi-Nabi Nabi, -Nabi, ya? Nabi Asy'iyah dua Nabi Armiyah tiga Nabi Baruch empat Nabi Ezekiel lima Nabi Daniel enam Nabi Husha' tujuh Nabi Yu'ail lapan Nabi Amus Sembilan Nabi Obdia Sepuluh Nabi Yunan Sebelah Nabi Mikha Dua belah Nabi Nahum Tiga belah Nabi Habakut Empat belah Nabi Sofnia Lima belah Nabi Hiji Enam belah Nabi Zakaria Zakaria Tujuh belah Nabi Malakhi Lapan belah Safar Hikmah Sembilan belah Safar Yaso Sirah Okey Ni sembilan belah campur sini Jadilah 46 inilah enam Ni lah yang dipercayai oleh Kristian Katolik Dan hak depan ni Tolak tujuh, anak bagi jadi 39 tu, ditolak oleh Kristian Protest Protestant. Okey, lengkap dah? Oh. ni baru undang-undang bertulis, undang-undang ha? lisan tak lagi? <laughs> Okey, snap lah, snap. Habis dah, habis dah nak snap. Aduh, Malam ni lagu ni ya, awal-awal. Kita buat rosak tak masuk lagi. Buat murka tak masuk lagi. Nak bagi kenal ya dulu. Okey dah. Okey. Ni Syebik Taf undang-undang bertulis. Satu lagi dia panggil Torah Syebi Ahpal. Tadi Sy Syebi Khtaf. Syebi Khtaf undang-undang bertulis. Torah Syebi Ahpal undang-undang oral. Lisan. Alisan lah. Ada satu lagi kitab yang diyakini dan dipercayai oleh orang Yahudi selain Taurat yang kita panggil Tal Talmud. Oke. Okay. Nak dengar Talmud. Talmud ni biasa merujuk kepada apa? Huraian bagi Taurat. Tapi huraian berdasarkan wahyu ke berdasarkan ni? Berdasarkan ni ya. Hak selalu baca presiden-presiden Amerika dia tak baca Taurat dia baca ni. Talmud Talmud ada dua bahagian satu dipanggil Mishnah matan satu dipanggil gemara tafsiran hurayan okey ni matan ni tafsiran ataupun hurayan baik bila berdepan dengan Taurat atau Talmud, kita jumpa macam selalu. Zakir naik ke Ahmad Didak dia akan sebut Injil berapa, Pasal ke berapa, Ayat ke berapa. Okey. Fasal. Ayat. Asha. Kalau dia sebut Fasal, nisbah bagi Quran kita, sama macam su surah. Kalau dia sebut ayat, sama ayat. Kalau dia sebut ashah ni hizib. Satu juzuk ada berapa hizib biasa kita baca Quran? ada gambar macam bintang tu. Satu juzuk ada empat ke lapan hizib? Empat ke lapan? Lapan hizib kan? Tahu tak hizib ni? Ke hizib pun tak kenal? Kalau orang tarikat, hizib bahar, hizib, hizib nas tu, hizib lain tu. Ni hizib ada dalam Quran. Satu juzuk kan dia ada gambar bintang-bintang tu. Ha, kalau ashah, hizib. Kalau ayat-ayat, kalau fasal, tu surah nisbah kalau nak baca tanah dengan talmud baik kesimpulan dua ni ada ayat-ayat yang bersifat halakoh. ada ayat-ayat yang bersifat agadah Halakoh lebih kepada syariat ayat-ayat berbentuk syariat agadah lebih kepada sejarah dan legenda Ni bentuk ayat ah. Eh? Pembahagian Talmud Mishnah Matan. Sama macam ayat Quran kita lah. Quran saja-saja tu contoh kalau kita panggil Mishnah. Tapi tafsir apa? Tafsir Qurtubi ke tafsir apa tu kalau nisbah Quran kita panggil jamarah. Tapi bentuk ayat dalam Quran tu kalau halaqah ayat-ayat hukum, ayat-ayat syariat. Kalau sejarah nabi-nabi dan rasul, orang perseorangan dia panggil ayat bentuk agadah. Macam mana? Mengeluh dulu, mengeluh dulu. Okey. Kesemua ni, ni tafsiran bagi Talmud. Tanah campur Talmud nak tafsir the whole dia panggil midrash pula. Tanah plus Talmud, pentafsiran umum dia dia panggil midrash. Ha ni kalau orang dah tahap boleh kuasai midrash ni memang ulama lah untuk agama kita. Dia dah boleh kuasai tanah, dia dah boleh kuasai Talmud. Midrash pun sama, saya malah nak tulis ya. Midrash pun ada ayat bersifat halakah syariat, ada ayat bersifat agadah sejarah. Cuma, Talmud ni, dia pecah dua, versi sajalah, versi. Ada Talmud, Bavli, ada Talmud, Yerushalmi, bahasa Ibrani, Talmud Babli, Talmud Babylon Talmud Jerusalem, Talmud Jeru Jerusalem Babylon dengan Jerusalem hak mana dulu? Babylon dulu ke Jerusalem dulu? Jerusalem dulu Talmud Jerusalem abad keempat Talmud Babylon ditulis 500 Masihi ke atas Maksudnya siapa dulu? Jerusalem dulu. Di Jerusalem, dia ada satu tempat. Eh? Nama Izzet Yisrael. Ni macam sekolah mereka akademi mereka, mereka Zaman dulu. Di tiga tempat. Satu di Tiberias. Satu di Sephoris. Satu di Caesarias. Ha, ini tiga akademi tiga sekolah hak wujud zaman zaman nak bukukan Talmud Jerusalem pada abad yang keempat akademi itu ada di Tiberias, tahu tak Tiberias? tasik tasik Tiberia lah tasik Galilea itu anak ha, kering anak ha, kering tuhah sephoris dengan Cesarias masa ni robae dia robae ni dia robae ni ini ulama ulama lah pertama Robai ada Robai Yosi satu, nama orang ni ada Robai Muna ini ketua-ketua Robai hak menghidupkan tiga sekolah, tiga akademik zaman ni Robai Yosi dengan Robai Muna manakala ini dia ada sekolah juga, dia panggil Akademik Surah, Ni zaman ni Hani ni zaman Jerusalem dah hancur, Maharaja Bukhtansor bawa pedri-pedri uh, robai-robai pedri -pedri, ni pi ke baby Babylon jadi orang tawanan tu. Akademi Surah ni robai ani ah, hak popular ni, robai Junah Judah Hanasi ni. Patu ada robai Rashawi. Ada robai Awira uh, Rawina. Yang ah, ni tiga. Yang ah, ni zaman ni. Yang ah, ni zaman ni. Faham ke tak ni? Ni akademi dia nama. Ni robai-robai hak, hak Nak me nak menghidupkan Talmud Babylon dengan Talmud Jerusalem tu. Okey. Lepas tu. Dari Talmud ni. Sama ada hak ni ke. Hak ni ke dalam Yahudi dia ada Occult of Kabbalah pernah dengar tak tentang Kabbalah ilmu-ilmu hitam ilmu-ilmu mistik orang Yahudi tapi ni hak, hak salah lah ni hak jenis ni cara nak berurusan dengan syaitan cara nak berurusan dengan jin cara nak panggil roh cara nak panggil makhluk hal makhluk aluh cara nak panggil iblis dia kena ada okel of kabbalah kitab dia nama Zohar dia cerita pasal zat ketuhanan kita dalam Islam tentang Tuhan ada empat sifat Tuhan tak ada masalah nak bahas perbuatan Tuhan tak ada masalah nak bahas nama-nama Tuhan tak ada masalah nak bahas tapi satu saja zat Tuhan tak payah sentuh tapi dia ni kitab Zohar duk cerita pasal zat Tuhan Tuhan duduk atas singgah sana lagu mana Tuhan ada tangan, Tuhan ada kepala Tuhan duduk relax, Tuhan duduk memanggung macam-macam The Book of Zohar Dikatakan Zohar ni diambil adaptasi daripada Book of Enoch Wah sudah pula Siapa Enoch ni? Siapa Enoch ni? tadi suhuf 100 10 pada nabi adam 50 pada nabi syis 30 nabi apa nabi daud zabur 30 nabi apa tadi dapat 30 suhuf nabi id Pasal apa saya pojauh bunyinya ustaz idris dengan enokh Idris dalam Quran nama betul Nabi Idris ialah Akhnukh. Orang Inggeris dia payah nak sebut kh kh ni. Jadi dia sebut Enoch. Kita sebut Akhnukh. Inilah ada book of Enoch merujuk kepada suhuf Nabi Idris, dakwaan dia. Oh, orang Yahudi nak cari suhu Nabi Idris pun tak jumpa. Orang Kristian nak cari suhu Nabi Idris pun tak jumpa. Kita cari tak jumpa. Dia dakwa dia jumpa. Logik ke tak? Okey lagi. Tengok agama Sabi'in Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wal nasara wa-sabiin. Man amana billahi wal yaumil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sabiin so dia ada tiga kitab. Satu Kanzariyah. Dua Drasha at Yahya. Tiga Komaha zikhul koma ha dik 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 ha Komaha... dik Hulziw... oh. lentak dia lah hampir mana ok Kanzariah ni dia dakwa dia cedok daripada suhuf Nabi Zaman Nabi Adam tu dia boleh simpan. Zaman Nabi Adam. Kita hari ni nak cari Injil hak asli pun payah. Nak cari Taurat asli pun payah. Nak cari hak Nabi Idris asli pun payah. Dia dakwa, kitab kan zariah dia. Ah, suhu Nabi Adam lagi. <tell> Yang kedua, Drasha Ad-Yahya. Tak ada kena mengena dengan Syah Al-Yahya. <tell> Okey, ni sebab dia mengakui Sabiin sebelum zaman Nabi Isa dia adalah pengikut Nabi Nabi Yahya. Ni isi-isi pengajaran Nabi Yahya alaihi salam. Qoma tak ada kena mengena. Ni kitab tentang azimat tangkal dan ilmu kebal. Dia ada 200 bait kitab ni. Siapa beramai, orang tembak tak lut, orang tetak tak lut. Ha tu macam kita ilmu mistik kita lah. Tak ada kena mengenai dengan agama ni tu. Cuma saya nak kait tadi kalau Kanzariah Sabiin dia dakwa the book of Adam. ini pula dakwa the book of Enoch, Zohar. Kalau kitab syariat dia panggil ah Sidur. Sidur ni kalau kita ilmu fiqh lah. Kita ilmu fiqh orang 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 Yahudi dia panggil Sidur. Satu lagi dia panggil Makhzur. Makhzur ni ibadat ni bab fiqh ni khusus dia bak ibadat pening ke pening tak pening tadi tengok perempuan ramai tinggal tiga orang lah <tongan> oi tinggi sangat ustaz tak padang dengan kami tak apalah hak mana ada tu boleh tengoklah sekarang dulu ha hak bertulis dia undang-undang lisan dia pembahagian talmud Okey. boleh berhenti dulu bukan berhenti sambung sini penat lah berapa jam dah berdiri ha, oh, dekat 2 jam <coughs> okay. baki lagi ialah bagaimana kita nak kenal Yahudi yang betul-betul keturunan Yahudi ataupun Yahudi hybrid Tahu tak Yahudi hybrid? Yahudi hybrid ni Yahudi dah bercampur keturunan dengan keturunan lain. Contoh macam Yahudi Yang ikut Samiri lari dengan dia dulu Yang tak ikut Nabi Musa Nabi Musa dengan Nabi Harun terus masuk Palestin. Yang lari dengan Samiri Dia pi ke Tamadun Sumeria Dia pi Tamadun Indus Dia pi sampai Semenanjung Iberia Dia masuk pergunungan Kaukasus Dia dah asimilasi, dia dah hybrid dengan Orang-orang tempatan inilah Yahudi hybrid ini, Yahudi yang samar-samar tak jelas memang darah keturunan mereka masih ada sikit-sikit tapi mereka bukan lagi jadi uh, kita kata sebagai keturunan yang base ataupun tonggak jadi inilah lah banyak jadi Yahudi Zionis sekarang kita perlu beza antara Yahudi jahat dengan Yahudi baik nak tahu Yahudi baik, kalau anda baca makalah ke jurnal ke bentuk-bentuk penulisan jumpa satu kumpulan nama Nacire Kartai. Satu lagi Agudat Israel. Ha, kalau jumpa dua ni Nacire Kartai dengan Agudat Israel, ini ha, kumpulan hak baik. Kumpulan inilah banyak melawan Yahudi Yahudi Zionis di Palestin. Inilah lebih merujuk kepada Yahudi Ortodok. Biasa mereka disifatkan lebih suka pakai topi panjang, pakai baju kot, Haduk di Welling Wall, Western Wall tu, ha? kebiasakan daripada Naceri Kartai dengan Aguda Israel. Jadi macam ni, hak berpecah ni, lani pecah kepada tiga. Ada Yahudi Ashkenazi, ada Yahudi Sephardi, ada Yahudi Mizrahi. Oh, kena tulis juga lah. Kalau tidak sebut saja dia jadi tak faham. Okay. Ini hak hybrid eh Yahudi Ashkenazi Yahudi Sephardi ataupun disebut juga Sephardim Yahudi Mizrahi Okey Apa maksud Ashkenazim Ashkenaz Ashkenaz bermaksud itu Ashkenaz masuk Jerman Sephardi Sephardim bermaksud negara dalam ni Yahudi hak dulu duduk di Portugal dengan Spain Spanyol hak ni Yahudi bahagian timur tengah Ada lagi kalau Cina dia ada Yahudi dia panggil Yotai asal dia Kaifeng Biasa ni lah Yahudi keturunan Li. Ramai duk tanya, tanya mana keturunan Li? Ha ni lah. Yahudi Yotai penempatan pertama dia dulu di Kaifeng. Empat, kalau India dia ada Yahudi, tiga. Yahudi Sason, Yahudi Maya, satu lagi Cochin. Ha ni untuk India, Lepas tu, kalau Yahudi Afrika, contoh kawasan Afrika, biasa dia digelar umum, black juice. Okey. Yahudi Askenazi merujuk kepada Jerman. Ashkenaz tu Jerman. Yahudi-Yahudi yang duduk kawasan Eropah masa tu. Jadi, antara orang hebat-hebat Yahudi Askenazi, otomatik Jerman masa tu dipelopori oleh Nazi. Tapi pasal apa Hitler bunuh Yahudi dalam peristiwa Holocaust. siapa bunuh Yahudi 6 juta hak dakwaan peristiwa Holocaust. Bukan ke tentera-tentera Nazi? Ashkenazi. Hitler Ashkenazi. Lenin Ashkenazi. Stalin Ashkenazi. Kalmak Ashkenazi. Theodor Herzl. Kenal Theodor Herzl? pengasas Yahudi Zionis kan, ni. Hak buat 42 protokol Zionis tu, Theodor Herzl lah. Simon Freud. Windows, siapa buat Windows? Bill Bill Gates. Golda Meyer. Anna Frank. Ini semua Yahudi Ashkenazi. Hitler Yahudi Ashkenazi. Pasal apa dia bunuh orang Yahudi 6 bilion tu dalam peristiwa Holocaust? <coughs> Waktu kerajaan Turki Uthmani jatuh 1920 20 26 ke 24? 24. Maka Yahudi Yahudi Illuminati dan Freemason mula memecah-mecahkan tanah-tanah jajahan Islam menjadi kelompok-kelompok yang kecil dalam bentuk negara-negara baru. Sebelum ni kita tak kenal negara Kuwait. Sebelum ni kita tak kenal negara Qatar. Sebelum ni mana lagi UAE. Sebelum ni mana ada lagi Lebanon. Semua tu tak ada. Semua tu keluar selepas kejatuhan Turki Osmania. Tujuan dia nak mengecil-ngecilkan kekuatan dan menyempadankan semula dan kita tahu orang Arab ni dia tak dia tak asuk tak asuk tak tak asuk tengok isu Palestin keliling Palestin tu orang kafir ke orang Islam Jordan Islam Israel saja ada Mesir Islam bawah Sudan Islam Arab Saudi Islam Iran Islam Iraq Islam kononnya Syria Islam Yaman Islam Qatar Islam Kuwait Islam tapi siapa tolong Palestin? Masing-masing jaga kepentingan negara masing-masing Masing-masing jaga rezeki masing-masing Masing-masing jaga asobiah masing-masing Masing-masing jaga periuk nasi Yang penting mereka tak kacau aku, mereka tak serang kita Hak tu nak mampu, mampu lah Kalau agak-agak semua ni bersatu Israel tak ada berapa jam Contoh Iran hantar bom Mesir bom, hak tu bom, hak tu bom Dia kecil saja Sat, tapi pasal apa tak jadi? Ha, inilah kelebihan dia apa? Dalam manipulasi mind control. Okey. Sebenarnya, bila dah jatuh 1924, mereka merancang untuk menubuhkan negara haram Israel. Akhirnya, 1948 berjaya. Tapi sebelum 1948 tertubuhnya negara Israel, mereka kena bawa cerita, bawa isu bahawa kami ni Yahudi duk merempat mana-mana tempat dalam dunia ni. Ada di Amerika Selatan, ada di Amerika, ada di Afrika, ada Timur Tengah. Kami tak ada satu tempat yang boleh kami anggap sebagai tanah air kami sendiri. Nak bagi kesian lagi, mereka bawa lah cerita Holocaust tu. Nazi dengan geng Hitler bunuh 6 juta Yahudi. Hakikatnya betul tak yang dibunuh tu Yahudi? Betul. Tapi adakah Yahudi Zionis ataupun Yahudi di bawah tadi? Yang 6 bilion 6 juta tak mau balik tu Yahudi yang benar-benar beriman dengan Taurat yang percaya dan yakin Allah dah tarik balik bumi Palestin dulu untuk kita. Hak cerdik, hak tahu hukum sebenar Palestin tu bukan untuk kita. Tu memang dah jadi hak milik orang Islam. Kami tak mau balik, kami tetap nak duduk di luar. Ah hak jenis keras kepala ni kalau dibiarkan satu masa boleh membocorkan rahsia depa. Akibatnya nak tutup mulut yang benar-benar beriman kepada isu tersebut, kita kreatif kita bunuh. Mereka sanggup bunuh adik-beradik sendiri, keturunan sendiri, bangsa sendiri demi nak menjayakan impian mereka. Hakikatnya yang dibunuh tu hak baik. Hak tak mau balik tak mau masuk ke Palestin. Dia nak suruh semua berkumpul nak bagi cepat orang kata, "Oi, banyaknya Yahudi di sana, boleh dah bagi negara kat depa." Akhirnya tertubuhlah 1948 negara haram Israel dengan memainkan isu Holocaust. Hakikatnya adakah Hitler tu Nazi? Hitler tu Nazi lah. Hitler tu Yahudi Ashkenazi. Sephardi, Portugal dengan Spain. Ha ni ni tahun 1711 kan. Start orang-orang Islam masuk Kerajaan Andalusia Yahudi ada banyak di sini Yahudi ada di banyak Tapi akhirnya bila Ratu Isabella Pernah dengar perkataan Isabella? 1988 <laughs> Keluaran syarikat PMC Bukan BMG lagi masa tu Siapa ingat ni? PMC album fenomena kan lagu ketiga Isabella Ratu Isabella suami dia siapa Raja Fer Fer Ferdinand II Ratu Isabella dari kerajaan Castile Raja Ferdinand akhirnya dapat kalahkan jatuhnya kerajaan terakhir Islam di Gra, Granada Granada Orang Islam pun dihalau, orang Yahudi pun dihalau. Aduk di sini. Di sinilah isu pertama dipermainkan April Fool. April Fool start di sini ya. Tahu kisah April Fool? Ha, tahu tak ayah cerita. Baik, Yahudi pun kena keluar. Sebab apa? Bila pecah dah Portugal dengan Spain. Dah, dapat dah kat mereka. Dia pun jadi negara Kristian. Spain dia ada dekrit. Alhambra 1492. Minta suruh dalam dekrit ni, orang Islam kita keluar, orang Yahudi pun kena keluar. Last sekali orang Yahudi keluar. Yahudi yang keluar tu, ni lah disebut Safardi ni, hak seh, Portugal dengan Spain. Hak zaman Andalus. Dia nak lari ke Portugal. Di sana, Raja Manuel I. Ada dekrit yang sama 1497 keluar Tak mahu orang Islam, tak mahu orang Yahudi Dah sekali mereka lari duduk macam-macam lah tadi Pak ha, tu duduk sikit sana, sikit sini, sikit sana, sikit sini Tu tentang Yahudi Safardim Siapa Yahudi Safardim? Saya sebut Maimonides, kenal tak? Maimonides, Antara ulama besar Kitab Talmud tak kenal, tak apa Siapa lagi? Baruch Spinoza kenal? tak kenal Igor Karpov tak kenal dulu ada kan siapa ni Cato, juara Cato tahun 80-an Gary Kasparov dengan Anatoly Karpov tu kan tapi tak ada kena mengena cuma sebab ada perkataan Karpov tu lah cuma saya nak ingat balik review orang-orang lama ni ingat ke tak Okey. Baik, Yahudi Mizrahi hadap kawasan Timur Tengah. Dulu ada di Baghdad. Dulu ada duduk di Baghdad, ada duduk di Afrika. Mizrahi ni kata-kata hadap di Iran lah ni, banyaklah Mizrahi. Sebab tu Yahudi ada 70,000, eh 30,000 di Iran. Tiga kawasan besar, Isfahan, Tehran, Hamdan. Di Hamdan ni ada kubur Esternya. Sebab tu sebenarnya pasal apa Yahudi boleh ada di Iran? Nampak atas kertas depa bermusuh dengan Israel. Sebenarnya bumi Iran adalah negara suci kedua selepas Israel. Banyak kubur nabi-nabi duduk di sini. Nabi Esther, hak tadi kita sebut pasal Esther Astel tadi, duduk di Hamdan. Mordekhai duduk di Hamdan. Nabi Daniel duduk di Allah satu tempat nama apa dah Nabi Daniel? Saya lupa. Satu lagi Nabi Habakuk. Ada banyak nabi duduk di sini. Dan Yahudi pun banyak tiga kawasan ni Isfahan, Tehran, Hamdan Padahal kita tahu Tehran ni pusat nuklear di sini Dan Nabi cerita dalam hadis Dajjal akan keluar diikuti oleh 70,000 ribu Yahudi Isfahan Dengan memakai toya Eh macam tak pernah baca pula hadis-hadis akhir zaman ini. Toyali, Baju toya selendang dia tu Warna putih biru tu Okey China memang dia asal dulu berpusat di Kaifeng Asimilasi lah jadi hybrid Yang ni jadi Yahudi Yotai ha, Ni kalau saya nak sebut dia jadi isu panah Zaman-zaman dulu, zaman-zaman Ya Ahloy dulu Ok India, Yahudi Sasson, Maya, Cochin Afrika, Black Jews ha, nah, Macam tu lah Jadi hak ni lah kebanyakan jadi Yahudi-Yahudi Zionis Ada hak tak Zionis cuma nak bagi serpihan jadi kita lah ni nak kenal hak betul-betul base dia dengan hak hybrid memang susah. Sebab tu depa duk cari keturunan you frame dengan manasih sekarang ni. Okey. oh, mana? Cepat sangat ke? Biarlah, tak faham pun buat-buat buat-buat faham. Ha, oh, macam ni lah senang lah. Eh? Dulu zaman hakim kan. Bila hujung-hujung zaman hakim, banyak hakim makan rah, rasuah. Bukan hakim dulu makan rasuah. Hakim lah ni pun makan rasuah juga. Lepas tu, bila rakyat Bani Israel tengok hakim dah mula makan duit, makan rasuah, jadi dia pergi jumpa seorang Nabi Iaitu Nabi Samuel Kita lah ni bahasa, bahasa Inggeris dia sebut Samuel Samuel ni Nabi Bani Israel Jadi geng-geng ni duduk jumpa hakim-hakim kita dah teruk dah perangai ni Boleh tak kamu Nabi kamu lantik kepada kami seorang raja, seorang pemimpin, seorang panglima Yang dia akan menjaga kebajikan semua Bani-Bani Israel Jadi minta Nabi Samuel cari Sedangkan dengan Nabi Samuel dia punya ada tongkat Nabi tongkat Nabi Musa dengan yom terwa. Tahu yom terwa? Oh sudahlah. Yom terwa ni macam satu alat yang orang Yahudi tiup macam dia berbelit-belit sikit dia macam ter, apa trompet dia lah trompet dia panggil yom terwa Biasa dia akan tiup pada satu hari raya nama Rosh Hashanah. Rosh Hashanah. Baik. Dalam ni dia letak minyak. Dia letak minyak. Dia terbalik dia ada lubang letak minyak, dia ada ni. Allah bagi clue kalau nak cari pemimpin tu, bila orang tu masuk dalam rumah Nabi Shamwil ukur dia dengan tongkat nabi ni dia antara kaki dengan tongkat tu sama tinggi maksudnya kalau orang tu ah ha, sedang-sedang start kepala sampai kaki sama tinggi dan tekuat bila kawan tu masuk minyak dalam ni menggelegak dengan sendiri minyak dia simpan tu masuk kawan ni tak menggelegak ukur ni tak sama tiba-tiba masuk siapa jalut ke tolut kena jadi tolut kan Tolu tamalika Toluk masuk ukuk sama minyak menggelegak ani ah, dah ah, Tuhan tunjuk jadi Nabi Syamwil lantiklah Toluk jadi raja bagi Bani Israel taklah kisah raja-raja tadi kan tadi ada Safar Yusya Safar Hakim Safar Raja-Raja satu Raja-Raja dua ni start nak cerita ni tapi saya tak mau cerita tu semua semua nak cakap start Safar Raja-Raja cerita benda ni lah bila Toluk jadi raja nak lawan Jah Jalut Jalut ni hebat Orang hebat Orang kanan ni lah yang disebut Golayah ni Zaman Nabi Daud Golayah Tentera Jak Tolut antaranya ialah Nabi Allah Daud Tapi dia orang biasa jadi tentera Tapi siapa yang bunuh Jalut dia? Dia pakai manjanik Manjanik tu alat tarik macam plastik, Batu tu naik tinggi kena-kena Atas muka Jalut jatuh Berkecai ya, kepala Jalut mati seronok orang-orang Bani Israel menang jadi bila menang orang duk angkat siapa? lebih orang duk angkat Nabi Daud lebih daripada Tolu jadi Tolu ni dengki iri hati dia raja tapi orang duk agung-agungkan Nabi Allah Daud sebab mampu bunuh Jalut akibatnya dia halau Nabi Daud keluar tadi berperang Jalut ni orang Kanaan eh? bila Nabi Daud dihalau oleh Taulud, Nabi Daud berkawan pula dengan geng Kanaan, tadi dia bergaduh, dia berperang, dia pergi masuk geng Kanaan, lawan balik Taulud, kalah Taulud bila kalah Taulud, Taulud pun mengalah dia sedar dia insaf, dia bagi anak perempuan dia jadi anak perempuan Taulud lah, isteri Nabi Allah dah Daud dapat Nabi, Sulaif, Nabi Sulaiman jadi zaman Nabi Allah Daud, dia memerintah selama 40 tahun. Inilah keamanan sebenar yang orang-orang Israel boleh rasa. Zaman pemerintahan Nabi Daud paling aman, paling damai tak ada kacau bila Tujuh tahun pertama, dia beribu kota kan di Hebron. 33 tahun kemudian, di Urshalim. Urshalim tu nama dulu, sekarang Jeru, Jerusalem. Okey. Tujuh tahun Hebron, 33 tahun Urshalim. Kemudian, bila Nabi Daud uh, mangkat naik anak dia Sulaiman Sulaiman memerintah bila Sulaiman memerintah sampai hujung-hujung tu Nabi Sulaiman ada empat orang anak eh dua orang Roh Ba'am dengan Yar Ba'am Allah Roh Ba'am dengan Yar Ba'am berebut lah ni berebut tahta berebut tahta Sulaiman hak sokong roh ba'am dua keluarga saja keluarga Yahuza dengan keluarga Bunyamin hak dua belah tadi hak sokong roh ba'am jadi ketua kita geng Yahuza dengan Bunyamin sepuluh lagi sokong ni sepuluh keluarga lagi sokong Yair ba'am akibatnya ha, ni dah zaman perpecahan bermula Bani Israel akhirnya Roh Ba'am berpusat di selatan Ini berpusat di utara Yerba'am di utara Ibu negara kawan ni tetap masih guna hak tok dia dulu Urshlem Kawan ni dah tukar Dulu tok dia pernah Hebron Tapi dia tukar dah Dia buat di Nablus Kota bagi Rahba'am Yahudah Anilah ha, inilah start hak kita cerita awal tadi maksud Yahudi tu. Ha, maksud Yahudi tadi bila mereka ada kerajaan 586 sebelum Masihi tu. Ha, bila kerajaan ni kukuh, ha, inilah jadi Yahudi-Yahudi tu. Hak ni nama Israel. Roh Ba'am duduk di selatan. Uh, pusat pemerintahan Orselem. Nama kerajaan Yahuzah. Yerba'am di utara. Pusat pemerintahan Nablus. Nama kerajaan Israel. Akhirnya 721 sebelum Masihi 721 sebelum Masihi Tentera-tentera daripada Asyur Nak cerita kan takut pening Tapi nak suruh faham boleh? Kau eh, boring lah ustaz tak faham apa Nak berhenti ke? Nak on Kau nak dengar? Nak dengar? 721 sebelum Masihi ada sebuah kerajaan nama Asyur yang memerintah di utara masa tu nama dia tadi kan ada banyak-banyak nabi hak 19 tu ada nabi Hujai bin Ilah Dah keturunan Yerbaam mati dah keturunan-keturunan dia sampai kepada Hujai bin Ilah memerintah di utara 721 orang-orang Asyur nama raja dia Salman bin Asyar Salman bin Ashar pi seranglah kerajaan utara. Raja terakhir masa tu Ujay bin Ilah. Kalah Ujay bin Ilah, siapa ambil kawasan utara? Tentera-tentera ha? Ashur di bawah Salman bin Ashar. Tiba-tiba maharaja Mesir pun tengok, eh ada peluang kita ni. Raja Mesir pun pi serang pula selatan. Dan utara geng Ashur ambil. Raja Mesir pi serang selatan pada 608 sebelum Masihi. Jadi raja terakhir selatan masa tu ialah Sidqia. Ha ni Raja Ibni Ilah, Sidqia dok jaga selatan kena. Mesir dapat selatan, Asyur dapat utara. Ada seorang lagi raja hak hebat, Dengki. Selatan tak dangkap kita, utara tak dangkap kita. Dia ialah Maharaja Nebukadnezar, Buxantsor, Maharaja Babylon waktu tu. Kita akan serang dua-dua. Akhirnya penyerangan pun berlakulah dia pergi serang utara dulu utara dia bantai utara habis lari raja raja Salman jadi hak Asyur milik tadi dah dapat kat Babylon eh lepas utara tak cukup kita pergi selatan pi pula selatan dapat selatan akhirnya dua-dua utara dan selatan dapat dekat maharaja Bukhtansar tahun 586 sebelum Masihi Muhtansar pun bawa lah orang-orang dalam tu termasuk beberapa orang Nabi dan 100 orang Rabai ke Babylon untuk buat kitab Talmud babli tu. Duduklah di sana sampai akhirnya kan hadut bergaduh masa tu siapa kuat Babylon dengan Par Parsi pun serang Parsi kuat masa tu Parsi lawan Parsi hancurkan Babylon. Bila hancurkan Babylon, otomatik dapat kat siapa? Dapat kat Parsi lah jajahan tu. Parsi pun kata, kesian kamu orang Yahudi duduk di Babylon. Tak teringat ke tempat tumpah kamu? Baliklah balik. Kami tak perlukan kamu. Parsi okey sikit bagi. Balik. Baliklah semula ke Palestin. Dulu kan kena bawa oleh Raja Bukhtansar. Bila balik ke Palestin, di sana dah ada orang-orang Rom. Rom duduk merintah. Zaman tu zaman 70 Masihi Zaman siapa ni? Iskandar Zul Bukan Iskandar Quran tu Ni zaman Alexander the Great ni Alexander the Great Memerintah Lepas Alexander the Great meninggal Orang-orang Palestin tadi yang balik semula Memberontak lawan Akibatnya kena serang kat Rom Habis semua ha, nah, Masa tu lah hak tinggal cuma Tembok ratapan Kan hari ni hak dia duduk semayang tu Tu je hak tinggal ni Akibat di belasah Rom Akhirnya zaman Nabi Isa dah pula 123 Masihi ni rumah hak zaman Nabi Isa sebab Nabi Isa kan satu Masihi dah keluar. Ni pun dah keluar. Zaman ni hak zaman lepas Nabi Isa ni pun sekali lagi dia memberontak tapi kena juga. Masa hak kena ni lah satu ekor Yahudi pun tak ada di bumi Palestin. Akhirnya 636 Dapatlah bumi ini di tangan Khalifah kedua Sayyidina Sayyidina Umar dan syarat Sayyidina Umar bagi bila kamu nak serahkan kunci kota Jerusalem pastikan tidak ada seekor pun manusia yang berakidah Yahu Yahudi. Selagi ada orang Yahudi aku tak terima kunci. Masuknya 636 tak ada seorang pun Yahudi masa tu di bumi Palestin. Lepas tu duduk bergaduh lah. Perang salik, Salahuddin tolong naik balik. Salahuddin jatuh. Orang tu ambil, ambil, ambil. Sampailah ni. Tak ada siapa tolong lah. Tunggu akhir zaman lah. Faham lah cerita? Dah go to lah cerita dia. Saya nak cerita terperinci. Betul. Dia akan habis pukul 3 pagi. Hak ni ni kira sekali langsung. Nak suruh nampak saja. Walaupun tak nampak lagi kan kabur tapi jelaslah itulah isi-isi Taurat sebab itulah rumusan kita ialah dalam agama bila berhadapan dengan Taurat dan Injil kita ada tiga pattern pertama sekiranya cerita-cerita dalam Taurat dan Injil ada persamaan dengan Quran dan Sunnah kita am ambil macam cerita dalam Injil kita dalam Taurat Taufan Nabi Nuh Quran pun Taufan Nabi Nuh ha, boleh ambil Sekiranya cerita-cerita dalam Taurat dan Injil tak ada dalam Quran, tak ada dalam Sunnah, maka kita tolak. Yang ketiga, sekiranya tak ada dalam Quran dalam Sunnah, dia datang cuma bentuk nama orang dan nama tempat. Yang ini cuma boleh diambil untuk penambahbaikan, cuma untuk tambah ilmiah, tapi tak boleh digunakan untuk berhu. Berhujah tak boleh. Cuma kita boleh ambil nama dia, nama tempat sebagai ilmu saja. Itu nah, bentuk kita berhadapan dengan Taurat Injil. Quran Sunnah sebut, ambil. Quran Sunnah tak sebut, tolak. Setakat nama, salah nama ni boleh rosak akidah ke? Lah. Tak rosak akidah. Dia sebagai nama lah, ilmu. Sebab tu Quran, dia cerita buat Nabi-Nabi, ada cerita ada nama tempat? Tak ada. Nabi beranak hari bulan berapa, Nabi Yusuf berapa bulan tak ada. Tak penting. Dakwah Nabi itu penting. Cuma kalau kita boleh tahu benda ni, dia kredit. Dan Nabi pun pesan. Bila dihadapkan kepada kamu cerita-cerita Israeliyat ni, jangan tolak sepenuhnya, jangan terima sepenuhnya. Kenapa jangan tolak sepenuhnya? Takut cerita tu betul, kita aja tak tahu. Mungkin cerita tu Quran tak cerita, sunnah tak cerita tapi betul-betul berlaku zaman depa. Kita nak kata salah, salah lah kita sebab benda tu berlaku, cuma Quran tak cerita. Quran pun bukan dia cerita terperinci cerita-cerita ni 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 ni. Tapi kalau betul berlaku hak dia cerita, ha kita nak tolak tak boleh. Tapi tu dia kata jangan tolak, takut ada hak betul. Dan jangan terima, takut direka-reka sebab penyelewengan. Yang penting cukup kita berkata Aku menerima dan beriman apa yang diturunkan oleh Tuhanku. Kita percaya Taurat pernah turun pada Musa. Kita percaya Zabur pernah turun pada Daud. Kita percaya Injil pernah turun pada Isa. Kita percaya Quran turun pada Muhammad. Tapi nak percaya pada Taurat haduk tangan kamu hari ini, nak percaya Zabur haduk tangan kamu hari ini, nak percaya Injil haduk tangan kamu hari ini, sorry, tu masih berlaku pada tiga benda tadi. Kalau Quran sebut, sunnah sebut, kami boleh tiba. Quran, Quran tak sebut, sunnah tak sebut, kami tolak cuma dari sudut nama macam tadilah dia cuma kredit saja. oi letih saya ni, boleh berhenti ya tajuk tu tak masuk lagi ha -ha, ni baru tajuk dia perosak apa yang dia buat rosak, tak tahu lagi apa yang dia sebab kena murka tak tahu lagi, maknanya memerlukan beberapa siri yang lain ha -ha, jadi kena panggil lagi lah boleh ya? boleh Boleh berhenti ya? orang oh, ni pengen lah nak suruh kenal itulah Yahudi lah ni. Walaupun tak terperinci lagi, insya-Allah mudah-mudahan apa yang kita bentangkan malam ini ada manfaat untuk kita semua dalam mengenali musuh Allah. Jadi saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتآهدت على نصرة شريعتك فوسك اللهم رابطتها وأدم ودها وحدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأهيها بمعرفتك wa amitha ala shahadati fi sabilik innaka ni'mal maula wa ni'man nasir wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin allahu akbar